Assalamualaikum, selamat petang. Kembali semula bersama dengan saya Nasha, Azlansha dan juga Daniel di litar antara bangsa Sepang tapi belah belakang di sebelah selatan. Ya, saya Nasha. Salam Jumaat semua. Kita berada di Malaysian Cub Prix Sepang Utara. Ya betul. Sepang Selatan. Saya baru Sepang sebut. Selatan. Grand final untuk semua kategori yang fighting championship. Mendebarkan. Selamat petang untuk Abang Lan, selamat pagi untuk Daniel. Yes, that's right. Welcome to the grand final for the final rounds of the PETRONAS Malaysian Cub Prix. It is the season finale. It's a championship decided for all the categories. And this looks like there's going to be plenty of drama and action coming in throughout the rest of today and for the rest of the next 2 days. Yep. Jadi kita akan lihat petang punya, saya punya tu bang, abang punya tak mana-mana, petang ambil saya punya, mesti saya nak baca. Ini dia. Lepas ni kita akan lihat bagi sesi latihan bebas yang kedua untuk WIRA KBS. Lepas itu kita akan lihat CP125 PETRONAS SPRINTA untuk sesi kelayakan, CP150 sesi kelayakan, WIRA KBS 125 YAMAHA PETRONAS Super Series, Honda Dash, AEON Credit dan juga shootout untuk kategori WIRA KBS di sebelah petang nanti. Jadi hari ni adalah yang sangat penting. Petang ni lagi penting. Tapi hujan masih lagi renyai. Tadi saya kat luar, hujan masih lagi renyai. Walaupun macam mana situation tu Abang Lan, Daniel, kalau hujan renyai, kejap panas, kejap hujan, dia macam main-main pula, hujan merajuk. Abang Lan, this has to be you. Tak apa, walaupun hujan renyai, tamek masih kering and masih kita boleh dapat lihat dry race lah, perlumbaan kering. Cuma bila hujan lebat tu Mesti tak boleh duduk atas lining putih tak boleh lah. Naik atas curve pun tak boleh. Licin. Jadi itu tips daripada Abang Lan untuk pelumba-pelumba yang kita janganlah cakap pelumba 150. Dia orang pun tahu kan. Ni adik-adik ni macam MVX, tapi dia orang pun ada coach dia orang sendiri bang. So dia orang tahu. Lagipun dia orang dah biasa kan pelumba. So kepada anda semua yang datang di grandstand ke, yang ada dekat peak tu ke, sila amalkan penjarakan sosial dan sentiasa memakai pelitup muka, pakai sanitizer. Biarlah tak pakai macam sekarang bang. Kalau perempuan jimat duit tak payah beli lipstick sebab dah pakai mask. Pakai mask Kalau macam Daniel tak payah cukur misai janggut. Tak. Saya nak naikkan mood Abang Lan dengan Daniel macam mengantuk. Lepas makan memang mengantuk Tak ada lah Nasha. Dia Jumaat ni dia slow sikit lah. Loading sikit. Sebab kita kena semangat bang. Petang ni kita sesi kelayakan. Baiklah. Sesi yang mendebar-debarkan yang kita nanti-nantikan pada belah petang ni yang mencabar ni Daniel. Kita ada qualifying. Dan Juni nak bagi giveaway ke? Producer tanya, director tanya. Baju ni ada satu je, minta maaf producer. Ini pun orang bagi. Okey. So, bunyi jentera telah pun keluar ke litar. Jentera apa Nasha? WIRA KBS. Jadi kita akan lihat ini dia. Daniel, berapa orang pelumba Daniel? We have 29 riders for the WIRA KBS category this time round. A lot of names that just got promoted into this category as so-called wild cards, potentially for their debut for next season. So if you guys were here during the morning session, you would have seen that Adi Putra Sukarno as well as Danny Mikael Fauzi. There's a number of names in the WIRA KBS category that have just been promoted for this race. And Adi Putra Sukarno especially, who had a stunning first free practice in the WIRA category. He was 3rd overall. And for your first time in a new category, that's really
some impressive stuff. Jadi kita akan lihat sesi latih bodoh betul. Jadi antara pelumba-pelumba yang akan kita berikan tumpuan ini adalah pelumba yang mengejar bagi championship point, dan kalau kita lihat memang sangat rapat caratan masa yang dilakukan. Ini yang kita lihat ada 3 pelumba pasukan 31 Racing yang baru saja melepasi selekoh yang kedua, dan kita saksikan ada pelumba Castro Power 1 di situ, dan dalam perebutan bagi gelaran juara juga kita menyaksikan pelumba lain yang cuba untuk mencari kemenangan pertama, dan mungkin belum pernah menang, mungkin mencari podium pertama untuk musim ini. Kerana 2 perlombaan ini macam-macam boleh berlaku. Kita akan lihat bagaimana nanti. Dan dalam kelompok ini, satu kelompok yang agak besar, Adam Haikal Jaha menunjukkan satu peningkatan yang sangat baik, bermula di pusingan yang ke-5 sewaktu di litar pemotoran Terengganu. Cukup rapat. Satu kelompok yang agak besar juga. Kita lihat ada Faik Hakimi itu saja. Faik Hakimi baru saja memintas pelumba pasukan 31. Faik Hakimi yang merupakan juara bagi Honda Dash 125 Challenge pada tahun 2019, yang kita lihat pelumba untuk pasukan YAM dengan Habib Haziq yang baru saja melepasi Faik Hakimi. 4 pelumba ini tunggangan yang dapat lihat cukup agresif. 30 itu adalah pelumba yang bertubuh kecil, Danish Aiman, berada di kedudukan di tempat yang ke-10, dan kita dapat lihat rintisan hujan yang baru saja mereka melepasi di selekoh yang kedua. 32 adalah Akil Daniel. Setakat ini Akil Daniel melakukan caratan masa 1 minit 27.993 saat, berkedudukan di tempat yang ke-8 sekarang ini. Danish Aiman di tempat yang ke-10, masih lagi 31, 1 minit 25. Itu adalah Syamil Amsyah, pelumba yang memenangi perlombaan di sini pada pusingan yang pertama. Beliau adalah pelumba yang terpantas juga di sini. Pada pusingan yang pertama, kita lihat beliau yang berada di kedudukan di tempat yang pertama. 3 pelumba pasukan 31. Di sebelah itu kita dapat lihat Farid Hakimi yang memberikan tentangan kepada pelumba-pelumba ini. This is a proper battle for the championship, and a lot of surprising names have risen up in the WIRA KBS. One thing that was really shocking was to see how midway through the season 31 Racing lost their momentum when we moved away from the long straights of the Sabah International Circuit into the shorter tight tracks that we're used to seeing in the Cup Prix season. For now, right now, we are in a circuit that should favor the 31 Racing team. They have amazing team tactics to come through, especially now with 5 riders in their team and a very strong rider that is as well, Adi Putraskarno. They can really plan this to perfection should they all go their way. Right now we're looking at Irfan Haikal Amidi right now, leading with the fastest lap at 125.065 is Irfan Haikal. As I mentioned all of that just now, once again we can't relegate the fact of Alan Haris Sirman, as well as Harith Haziq, and even the likes of Idlan Hakimi. These are all very strong riders. With Farid Hakimi, all riders capable of podiums, all riders capable to bring the fight into the podium positions. And we can only speculate and wait and see what will unfold for the rest of this weekend.
Jadi sekarang ini kita lihat Irfan Haikal yang berkedudukan di tempat yang keempat, 1 minit 26.586 saat. Dua pelumba yang kita dapat lihat. Irfan Haikal adalah pemenang pada pusingan yang ketujuh. Oh, cubaan yang kita lihat memilih racing lain di bahagian dalam, iaitu Irfan Haikal, pemenang bagi pusingan ketujuh dan juga pusingan yang ke-8. Irfan yang menduduki di tangga ketiga keseluruhan setakat ini. Dengan kita nampak petang ini Irfan cukup agresif dalam dari segi gaya tunggangan yang ditunjukkan oleh Irfan yang menggunakan jentera bernombor 21. Rakan sepasukannya Farish Iqmal berada di kedudukan di tempat yang ketiga. Beliau juga menaiki podium di tempat yang ketiga sewaktu pusingan yang pusingan ketujuh dan juga pusingan yang ke-8. Kita dapat lihat dalam kelompok ini Adib Hari Hazwat juga berada dalam kelompok ini. Satu kelompok yang agak besar juga. Dengan kita memperlihatkan Adib pada ketika ini berkedudukan di tempat yang kita dapat lihat di manakah kedudukan Adib Haris yang berada dalam kelompok ini, berkedudukan di tempat yang ke-26, tapi beliau akan naik kerana itu adalah catatan masa sebelum ini. Adib pada ketika ini berkedudukan di tempat yang ke-8. Di belakang Adib itu adalah pelumba pasukan Wira Muda Viviotech. Kita lihat Hari Haziq Zamri yang cubaan untuk melepasi 3 pelumba pasukan 31 Racing. Kita lihat bagaimana satu kelompok yang sangat besar ni Daniel. Dengan nampaknya cuaca semakin mendung, semakin gelap, tapi ada setengah tempat yang Yeah, it's Harith Haziq goes down. Harith Haziq goes down at turn 9. Turn 3. That is that looked like he just lost the front there, but it looks okay. He just set the fastest lap of the session, but very unfortunate for Harith Haziq. Let's see what happened there. He came from the outside, swung in, and he just lost the front. The front just went away from him. So maybe just a bit too greedy was Harith Haziq, but he has shown so far today that he has got amazing pace in this layout for the Sepang International Circuit. Now he's running again, so perhaps just a quick stop in the pits and make some adjustments. Hari Haziq juga melakukan catatan masa terpantas di sebelah pagi tadi. Beliau melakukan 1 minit 23.791 saat, tapi petang ini 1 minit 24.150 saat. Mungkin keadaan tamek yang agak sedikit berbeza. Mungkin pagi tadi tidak terlampau basah, dan ini kita nampak hujan yang ini semakin banyak. Dia punya nampak semakin gelap, mendung, angin pun kuat sikit. Tapi kita berikan perhatian kepada pelumba-pelumba yang berada dalam kelompok ini. Idlan Hakimi Radwan, pelumba yang menggunakan jentera bernombor 19. Idlan setakat ini beliau berkedudukan di tempat yang ke-16, melakukan 1 minit 27.728. Ini dia Harith Haziq Zamri yang kembali semula ke pit. Membetulkan mungkin ada sedikit masalah dengan motosikal yang tadi beliau terjatuh, yang mengakibatkan untuk kembali semula ke pit. Dan kita lihat ini dia 36 Indra Nordini Uzma dan juga 62 Irfan Danish. Yang 20 ini baru saja dinaikkan ke kategori WIRA KBS bersama dengan pasukan Tune Boss Pink Racing. Pagi tadi Dini melakukan catatan masa di tempat yang ke-20 dengan 1 minit 32.673 saat. Kembali semula memberikan tumpuan kepada pelumba yang berada di hadapan. Syamil Amsyah, ini adalah Daniel Johan dan juga Akil Daniel. Dua pelumba ini yang merupakan saingan untuk perebutan bagi gelaran juara keseluruhan. Daniel tahu, saya interview Daniel. Saya interview Daniel, bukan Daniel Bogus tapi Daniel Johan. Betul, saya terkejut je. Kenapa sejak bila saya ada interview? Sebab saya tanya, mereka berdua merebut gelaran juara keseluruhan ni. Saya tanya,
nak bagi Akil ke dia pun nak champion. Dia kata kalau dia pun nak champion, tapi kalau dia tak boleh champion, dia bagi Akil je lah. Oh, macam tu kan. Tapi kita mungkin akan tengoklah strategi pasukan macam mana nanti. Siapa menang mungkin. Bukan kita, bukan tumpukan pasukan 31 saja, tapi kepada Irfan Haikal, Hawi Haziq. Kita ada pelumba-pelumba yang lain mampu untuk berikan tekanan. Dan pelumba-pelumba yang lain mencari podium dan juga kemenangan pertama. Dan hujan semakin lebat. Daniel, di bahagian belakang sikit. Yeah, it looks like it. Even over here, I can see the spots of rain are getting a bit heavier. You can see the 31 Racing team riders all decided to come in. And it looks like this could be the start of the rest of the afternoon. Rain and more rain. It has been raining non-stop for the past week, almost every day, so we did expect wet weather. You can see everyone just going wide at turn 1. It looks like the conditions will not get better. It's going to be deteriorating all throughout. You can see how the rain falls. You can see the shot at the pit. There was a perfect sign. You can see everyone is just taking it very easy. Oh, we have a follower right there. Is that Adib Hadis Haswat? I do believe that is Adib Hadis Haswat. And yeah, the rain has definitely picked up. So this is now a wet session. This is no longer dry. Just a minute left in the session, so luckily the riders did get most out of this session dry. But now the rain has started to go heavier, and we will have wet qualifying sessions coming up very shortly. As the riders come back into the pits, we should be able to get a decent view of the rain that is falling right now. And there you go, a perfect image. It's not heaviest of rains, but it's rain. It is just water falling down right now. And this is a wet practice session, and this will conclude the fast times in the WIRA KBS Free Practice 2. What this means is that after this, we are about to have some exciting wet qualifying sessions. So after the before qualifying, we will have the CP125 Free Practice 2, and as the PETRONAS SPRINTA Cup Qualifying, followed by CP150 and co. This is about to get very, very interesting indeed. Jadi nampaknya kebanyakan ni pelumba kembali semula ke pit, Daniel. Dan checkered flag telah pun dikibarkan sebenarnya, Daniel. Dan kita lihat hujan yang semakin lebat di lintas Sepang sekarang ini. Kedudukan bagi praktis yang kedua, Hari Aziz Amri sekali lagi melakukan catatan masa yang terpantas. Syamil Amsyah di tempat yang kedua, Hafiz Iqmah di tempat yang ketiga, Daniel Johan 4, Akil Daniel di tempat yang kelima, Irfan Haikal di tempat yang ke-6, Alan Haris Herman di tempat yang ke-7, Adam Haikal Jaha di tempat yang ke-8, 9 Izaham Hanafi, Adib Haris Hazwat di tempat yang ke-10, Adi Putra di tempat yang ke-11, Danish Aiman di tempat yang ke-12, Faik Hakimi di tempat yang ke-13, Ahmad Syamil Akmal 14, 15 Afiq Kawi Abu Bakar, 16 Muhammad Idlan Hakimi Radwan, Denny Mikael di tempat ke-17, Nabil Abdul Rahman di tempat yang ke-18, Khairul Fidaus di tempat yang 19, Dini Uzma 20, 21 Zuhai Nabil, 22 Abdul Fahim Abdul Basir, 23 Muhammad Irfan Danish, dan di tempat yang ke-24 Muhammad Ikram Danish Ahmad Ghazali. Jadi kita akan berehat seketika, kembali semula selepas ini.
Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesuk je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Okey, kembali semula. Kita akan saksikan selepas ini tadi kita dah tengok WIRA KBS dan selepas ini kita akan saksikan CP125 bagi praktis yang kedua. Daniel, mic turun ke bawah. Saya dah ikut Stan Asha dah. Letak mic kat atas ni. Bohong. Dia saja je tu. Dia lupa mic dia kat atas kepala, lepas tu dia kata saya. Jadi Abang Lan mungkin dia adalah dia nak interview sesiapa tu, tapi kita chill dulu, kita buat-buat dulu Daniel, sebab kita tengah tunggu lagi Abang Lan. Tahap apa dia buat kat bawah tu saya tak sure.
Tapi pagi tadi kalau kita lihat Syafiq Rosli melakukan carta masa terpantas. Beliau adalah pemenang untuk pusingan pertama di sini. Dan kalau kita lihat Syafiq melakukan 1 minit 21.880 saat di sebelah pagi tadi. Adib adalah pendahulu keseluruhan setakat ini di tempat yang kedua. Manakala Syukran Aizat pagi tadi melakukan carta masa di tempat yang ketiga. That's right. It is definitely Shafiq Rosli's race to lose Yeah. because he's so strong here. He Tapi Daniel, kalau kita lihat sewaktu di pusingan pertama, yang terpantas di litar ini adalah 1 minit 20.729 saat yang dilakukan oleh Hafizah Rafa. that's right. The magic boy. Ya, Hafizah setakat ni pagi tadi dia hanya melakukan carta masa di tempat yang ke-9 saja, 1 minit 23. Tapi carta masa ni Daniel tak jauh, detik-detik belakang je. Dan petang ni kita akan dapat carta masa yang berbeza lah, sebab kita pun dah nampak semakin gelap kat litar Sepang ni. Kita duduk kat sini, kita boleh nampak turn belakang tu tau Daniel. That's right. That's right. We have a great view of this track, but yeah, because of the rain, it's going to really reduce our lap times and it's going to shake things up. I don't think we'll have the same top 10. It could be very different. Different riders excel in the wet, so we have a situation where it's going to be very hard to predict. Daniel, kalau kita lihat dekat sini kan Daniel kan, Firdaus Hamdan di tempat yang kelima, Aiman Hafiz Syaril, Daniel Alif Daniel, Hafid Farhan, Zaki. Wah, nama-nama, dan kita tak ada nampak kelibat Siti Nurhafizah. Dan kita akan lihat nantilah Daniel selepas ni praktis yang kedua. Tapi saya nampak ada yang bagi star 75 star daripada Suryati Sulaiman. Terima kasih Kak. Terima kasih untuk star Muhammad Azhar Rizal 75 star. Terima kasih. Terima kasih. Apa tu sumbangan star yang sangat dihargai daripada kami. Betul. Terima kasih banyak. Terima kasih. Okey Daniel. Ya. Okey, jadi mungkin kalau yang bagi star ni mungkin nak kita interview apa-apa ke, nak tanya apa-apa ke, maybe boleh, kita akan cuba usahakan. Betul, Tapi betul. setakat ni memang kita punya vibe dekat Sepang ni final battle, championship battle. The grand finale. Yeah, dan kalau kita lihat memang Adib adalah pelumba yang menduduki di tangga yang pertama. Adib mempunyai peluang yang sangat besar. Lama tak tengok Adib kejar championship ni. Tahun lepas ada. Yep. Dia last champion tahun 2011. Saya masa tu berlumba dengan dia. 2011 waktu tu di WIRA 2010 ke 2011. Saya pun dah tersalah. 2010. Lebih kurang macam tu lah kan. Di WIRA APG sewaktu tu saya ingat lagi, tahun sebelum tu Azhar Abdul Jalil, lepas tu Adib 150 mata. Adib setakat ni dia kena maintain, kena cari point. Kan ada. I think if I'm not mistaken, if Adib wins this race in race 1, Yep. he's already the champion. So he just needs the best that he can do in race 1 and he's good to go. Kita nampak Zakwan pun ada. Kalau dalam entry list mungkin korang tak nampak kelibat Zakwan, tapi sebenarnya Zakwan ada. Pagi tadi Zakwan di tempat yang ke-19. Beliau adalah juara bagi MSBK tahun 2021. Kembali semula beraksi. Tangkap hari tu Zakwan tak ada, ni kembali semula beraksi. Dan ada yang tanya, kod berantai untuk kontes hari ni ke esok? Okey, kod berantai akan bermula esok. Jadi daripada pagi tu korang standby je depan laptop ke, depan phone ke, sebab admin akan random je, dia akan bagi kod tu. Okay, berapa banyak kod saya pun tak pasti, tapi korang standby lah depan laptop ataupun handphone kan. Tak pun kita sekarang ni kan dah ada internet TV semua kan. Buka je dekat TV tu boleh nampak komen-komen tu kan. So kod berantai tu, so korang kumpul je, tak perlu bayar pun. Dan yang baru saja masuk, selamat datang saya ucapkan. Pergilah share dekat mana-mana page dulu, sebab kita live sekarang ni di litar antarabangsa Sepang bagi perlumbaan 2 perlumbaan terakhir musim 2021, perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Dan sekarang ini kita sedang saksikan
Sesi latihan bebas yang kedua bagi CP125 dengan kita akan lihat 20 minit masa yang diberikan kepada kesemua pelumba bagi sesi latihan bebas ini sebelum mereka akan ke sesi kelayakan sebentar saja nanti pada pukul 4.10. 24 pelumba yang akan kita lihat dengan kita nampak ada muka-muka baru juga. Itu adalah Syafiq Izari maksud saya yang kembali semula beraksi bersama dengan pasukan Gemaksu DFZ Yam Honda Racing. Pagi tadi Syafiq Izari berkedudukan di tempat yang ke-23 dan kita lihat satu kelompok yang agak besar juga dalam perlumbaan kali ini dengan Zaki Zamri yang berada di hadapan. Beliau adalah pelumba yang menunjukkan satu peningkatan yang agak baik juga sewaktu di pusingan yang ke-7 dan podium di tempat yang ke-2. Dan kita nampak kelibat Zakwan Zaidi yang berada dalam kelompok ini yang memberikan saingan dalam perlumbaan akhir bagi musim 2021 ini. 31 Rahimi Nabil Razu. Pagi tadi Rahimi melakukan catatan masa yang agak baik juga. Beliau berkedudukan di tempat yang ke-12. Dan catatan masa yang akan kita lihat pada petang ini semestinya berbeza dengan pagi tadi kerana pagi tadi tarmac tidak begitu basah dan sekarang ini nampak di bahagian belakang yang sedikit saja lebatnya dengan kita melihatkan setelah kita lalu awal untuk menjangkakan Adib Rosli. Di manakah kedudukan Adib pada ketika ini? Adib berada di kelompok ini juga di belakang Zaki Zamri. Adib baru saja melintasi Zaki. Adib setakat ini melakukan catatan masa di tempat yang ke-5. Adib, saya ingat lagi Adib ada katakan beliau cuba untuk mendapatkan semaksimum mata yang mungkin kerana dia tahu lintang yang besar ini semua pelumba berpeluang untuk menang. Semua pelumba mesti nak menang sebab ini perlumbaan yang terakhir bagi musim ini. Dan dalam kategori CP125 ini kita memang dapat lihat satu saingan yang sangat kompetitif dengan Adib akan menggunakan segala pengalaman yang beliau ada. Walaupun Hafizah Rofa yang berada di belakang mampu untuk berikan tekanan, tapi kalau Adib mengambil langkah lebih awal untuk mendapatkan semaksimum mata yang mungkin, kalau dia menang esok mungkin kerja dia lebih mudah untuk bergelar juara bagi musim ini. Dengan kita lihat ini dia Adib, pelumba yang sangat berpengalaman dalam perlumbaan Cub Prix. Hampir berbelas tahun juga Adib berlumba dalam perlumbaan ini. Dan kita lihat bagaimana beliau sewaktu di Terengganu dari belakang kejar satu persatu. Dan kita akan lihat nanti bagaimana pada perlumbaan yang akan berlangsung esok. Tapi mereka akan lalui dulu sesi qualifying petang ini dan juga shoot out untuk 10 pelumba yang akan layak. Faris Hafiz adalah pelumba yang terpantas 1 minit 25. Itu adalah catatan masa yang pertama yang kita dapat lihat daripada Faris Hafiz, pelumba yang pada awalnya berikan cabaran kepada rakan sepasukannya Adib. Kita memperlihatkan berapakah kedudukan bagi pelumba-pelumba. Dan kalau kita lihat sekarang ini 3 pelumba itu adalah Saiful Azhari, pelumba pasukan Team Boss Spin Racing, dan itu adalah pelumba pasukan CKJ. Syukran Aizat yang merupakan juara bagi kategori CP115 pada musim 2019. Dia adalah juara yang terakhir bagi perlumbaan CP115. Dan kita lihat di belakangnya adalah juara pertama bagi CP125 juara tahun lalu, iaitu Syafiq Rosli. Syafiq Rosli berkedudukan di tempat yang ke-3 secara keseluruhannya. Beliau adalah pemenang pada pusingan yang pertama di sini. Dan kita lihat Syafiq pagi tadi melakukan catatan masa yang terpantas. Syafiq melakukan 1 minit 21 di sebelah pagi, tapi catatan masa terpantas setakat ini
adalah Alif Daniel. Maafkan saya, itu adalah Alif Daniel, bukan Syafiq Rosli. Beliau melakukan 1 minit 23.807 saat. Dapat lihat gaya tunggangan yang cukup confident yang ditunjukkan oleh Alif Daniel. Hafiza memperbaiki carta masa naik di tempat yang kedua dengan 1 minit 2 saat 1.205 saat di belakang Alif Daniel, dengan Syukran Aizat di tempat yang ketiga. Hafizat Sufaat, pelumba yang bermula di petak yang pertama sewaktu di perlumbaan pusingan yang kelima dan juga pusingan yang keenam. Hafizah Rofa yang berkedudukan di tempat yang kedua secara keseluruhannya setakat ini. Beliau adalah pelumba yang bermula di petak pertama pada pusingan yang pertama di sini. Pelumba yang terpantas melakukan carta masa. Hafizah memenangi perlumbaan pusingan yang lalu. Ini dia Hafizah Rofa. Pagi tadi Hafizah hanya berkedudukan di tempat yang ke-9. Kalau kita lihat, di belakang Hafizah itu adalah Fidaus Hamdan dan juga itu tak silap saya adalah Rahimi Nabil Razu. Dua pelumba kelahiran Terengganu yang kita lihat sekarang ini di skrin. Dan Hafizah Rofa cuba untuk memperbaiki carta masa 1 minit 24.472 saat. Itu adalah carta masa yang dilakukan oleh Hafizah Rofa setakat ini. Hafizah dengan 118 mata, ketinggalan 32 mata di belakang Adib, dengan Adib mengumpul 150 mata setakat ini. Kita lihatkan ini dia Hafizah Rofa yang bersebelahan dengan Afiq Ashraf yang kita dapat lihat di selekoh yang ketiga tadi. Masih lagi Alif Daniel melakukan carta masa yang terpantas. Hafizah memperbaiki. Haziq Hamdan naik di tempat yang ketiga. Syukran turun di tempat yang keempat. Dia ingat lagi sewaktu pusingan pertama Hafizah yang terjatuh di selekoh ini. Beliau yang tidak mendapatkan perlumbaan ketika perlumbaan yang pertama di sini kerana terjatuh. Dan kita lihat bagaimana pelumba yang berada dalam satu kelompok yang agak besar. Hujan semakin lebat sekarang ini di selekoh yang ke-8 tadi Daniel. Kita dapat lihat di mana hujan semakin lebat, dengan masih lagi banyak masa untuk mereka menggunakan 10 minit ini dengan baik. Kerana kalau kita lihat 10 minit masa ataupun sebenarnya mereka melalui 20 minit masa. Sebenarnya ini adalah masa yang sangat penting untuk mereka selalunya akan membaca motosikal mereka, di mana kekurangan, di mana kelebihan, di mana setup yang perlu diubah, di mana mereka keluar ke litar mendapatkan input-input yang baik dan kembali semula ke pit, memberitahu kepada mekanik untuk diubah sesuai. Dan ada juga pelumba yang ada seorang pelumba yang terjatuh. Itu adalah Abdullah Koyum yang terjatuh di selekoh yang ketiga. Maafkan saya, itu adalah awal Al-Fikri, tak silap saya. Awal yang terjatuh Daniel di selekoh yang ketiga. Dapat lihat tadi WIRA KBS pun terjatuh di selekoh yang ketiga. Hujan yang semakin lebat. Dan dua pelumba yang terjatuh itu adalah seorang pelumba pasukan YAM dan juga tak silap saya seorang lagi adalah Ashraf Daniel. Ashraf Daniel berkedudukan di tempat yang ke-5 setakat ini. Cukup baik carta masa yang ditunjukkan oleh Ashraf Daniel. Ini dia juara PETRONAS SPRINTA Pro Cup tahun lalu. Kita lihat bagaimana dua pelumba ini yang terjatuh kerana di bahagian belakang hujan yang semakin lebat. Mungkin keadaan litar yang semakin licin ini yang menyebabkan mereka gagal untuk mengawal motosikal dan terjatuh di selekoh yang itu adalah selekoh yang ke-5. Dan kita lihat semua pelumba yang kembali semula ke paddock. Kita
Kita dapat lihat Hafizah Rofa, ini adalah Aiman Hafiz Syaril. Hafizah Rofa yang merupakan pelumba yang akan memberikan tekanan kepada Adib Rosli melakukan carta masa terpantas di tempat yang kedua. Ini adalah Faris Hafiz. Beliau adalah pelumba berkedudukan di tempat yang ke-7 setakat ini. Pada seketika beliau melakukan carta masa terpantas pagi tadi. Faris Hafiz berkedudukan di tempat yang ke-4. Dan kalau kita lihat kedudukan secara keseluruhannya, Faris Hafiz berkedudukan di tempat yang ke-4. Beliau berpeluang lagi untuk mengejar kedudukan di tempat yang kedua. Beliau adalah pelumba yang akan berikan cabaran kepada Hafizah Rofa. Begitu juga dengan Syafiq Rosli, mampu untuk memberikan tekanan kepada Hafizah Rofa berkedudukan di tempat perebutan kedudukan keseluruhan di tempat yang kedua. Dapat lihat ini dia pelumba-pelumba pasukan PETRONAS SPRINTA YAMAHA CKJ Racing yang berada di pit sekarang ini. Ini adalah Nur Hakim Nur Hafizullah. Faris Hafiz yang kita lihat sekarang ini berkedudukan di tempat yang ke-4 secara keseluruhannya. Dan kita lihat bagi musim ini, bagi Faris Hafiz musim ini, beliau yang pernah menang sekali. Saya ingat lagi sewaktu tu di Litar Sepang Utara di mana Faris meninggalkan pelumba-pelumba di belakang dengan jarak yang sangat jauh, 10 saat. Dengan kita akan lihat mungkin ini adalah apa yang difikirkan oleh Faris yang mungkin suka dalam keadaan litar yang basah ini. Tapi kita akan lihat bagaimana nanti dalam kedudukan keseluruhan. Faris Hafiz tahun ini beliau, kalau kita lihat tahun ini Faris Hafiz yang berkedudukan di tempat yang ke-4, beliau menaiki podium di tempat kedua di sini, menaiki podium di tempat yang ketiga pada pusingan yang ketiga, menang pada pusingan yang ke-4 sewaktu meninggalkan pelumba 10 saat di belakang. Dan kalau kita lihat lagi Faris Hafiz yang tidak menaiki podium di pusingan ke-5, pusingan ke-6, pusingan ke-7 dan DNF pada pusingan yang lalu. Dan ini Hafizah Rofa yang kita lihat sekarang ini. Hafizah bagi musim ini hujan yang semakin lebat. Hujan yang semakin lebat dapat kita lihat sekarang ini. Kalau Hafizah Rofa musim ini, beliau DNF di sini, menaiki podium di tempat yang kedua pada pusingan yang kedua, menang pada pusingan yang ketiga, tempat ketiga pusingan yang ke-4. Hanya mengumpul 7 mata sahaja pada pusingan yang kelima, DNF pusingan yang ke-6, menang pusingan ke-7 dan juga pusingan yang ke-8, 118 buat Hafizah Rofa. Jadi Hafizah yang tahun ini juga menunjukkan satu peningkatan yang sangat baik. Tapi Adib lebih baik lagi musim ini. Beliau menaiki podium di tempat yang ketiga di sini, menang pusingan yang kedua, tempat ke-4 pusingan yang ketiga, tempat ke-5 pusingan yang ke-4, menang di pusingan ke-5, ke-6, tempat ketiga pusingan yang ke-7 dan tempat kedua di pusingan yang ke-8. 3 kali menang Adib tahun ini. Beliau menaiki podium sebanyak 1, 2, 3, 4, 5, 6 kali bagi musim ini. Jadi Adib yang berkedudukan di tempat pertama 150 mata. Ini adalah Syukran Aizat. Syukran Aizat berkedudukan di tempat yang ke-5. Syukran juga adalah pelumba yang mampu untuk berikan cabaran bagi kedudukan di tempat ketiga kedudukan keseluruhan. Tahun ini Syukran menaiki podium sekali saja di tempat yang ketiga pada pusingan yang kedua. 84 mata bagi Syukran. Dan ini adalah yang kita lihat sekarang ini adalah Hafizah Rofa dan juga pelumba pasukan Tube Box Pig Racing adalah Harith Farhan. Harith Farhan yang tahun ini menghadiahkan 2 podium untuk pasukan Pig. Harith Farhan yang berkedudukan di tempat yang ke-8, tempat ketiga pada pusingan yang ketiga, di tempat yang ketiga pada pusingan yang ke-6. Lagi tiada sebarang catatan masa yang
ubah. Masih lagi Alif Daniel di tempat yang pertama. Dan kita lihat masih lagi banyak masa lagi, tak ada lagi 3 minit lebih lagi, lebih kurang. Dan kita lihatkan sekarang ini berseorangan sahaja Hafizah Rofah. Jadi masa ini adalah sangat penting sebenarnya untuk pelumba-pelumba kerana mereka keluar berseorangan bagi mencari rentak dalam keadaan litar yang basah. Bukanlah mereka keluar bersahaja, mereka mencari rentak untuk membaca bagaimana dalam keadaan litar yang basah, bagaimana untuk memilih racing line ataupun braking point. Kerana Daniel mungkin boleh ceritakan sikit pasal keadaan litar yang basah ni. 1 minit lebih saja lagi, guys. Yeah, I think for the riders, the reason why they're going out, definitely they're not going to improve on the lap times, but this is just to get the feeling in the wet, because if it rains tomorrow in the race day and they don't feel the bike, they don't get the setup for the wet race, it will be very difficult for them and they will struggle. It definitely will be a struggle. So this is a very important session. A lot of people may ask, spectators may ask, why would you go out in the wet? Well, you need to find the setup. You need to find the right suspension setup, tire pressure, the feeling of the bike. Everything needs to be correct just in case there is a wet race. So that's what the riders are doing right now, and this is a very important data gathering session for them at this point. So just under a minute left in the CP125 free practice 2 session. You can see the rain has really come down. Just had a look at the weather radar. It does not look like this rain is going away at all for the rest of the day. So this is what the sessions will mostly look like for the rest of the day. We may get heavier rain as the afternoon progresses. For now, the CP125, this is how it looks. First place for the free practice 2 session is Alif Daniel, second is Muhammad Hafizah Rofa, and third is Muhammad Haziq Muhammad Hamdan. So Adit Rosli, interestingly enough, hasn't come up for any laps at all during this free practice 2. It could be the reason for him is that, maybe him and the team would prefer not to take the risk with the bike in these 50-50 conditions. As all of this is being said, the checker flag has just come out to conclude this CP125 free practice 2 session. And now we're following all these riders, but they will finish this lap and we will have the provisional results for the CP125 free practice 2 session. Checker flag telah pun dikibarkan bagi praktis yang kedua untuk CP125 ini. Dan kita nantikan satu kelompok ini untuk sampai ke checker flag terlebih dahulu. Tak banyak sebarang syaratan masa yang perubahan syaratan masa yang akan dapat kita lihat. Masih lagi Alif Daniel di tempat yang pertama dengan 1 minit 23.807 saat. Jadi kita akan lihat keputusan bagi CP125 praktis yang kedua ini. Keputusan bagi CP125, Alif Daniel di tempat yang pertama, Hafizah Rofa di tempat yang kedua, Haziq Hamdan di tempat yang ketiga, Syukran Aizat di tempat yang keempat, Ashraf Daniel di tempat yang kelima, Saiful Azali di tempat yang keenam, 7 Faris Hafiz, 8 Habib Farhan Baharin di tempat yang ke-9,
Adib Rosli Firdaus Hamdan di tempat yang ke-10, Nur Hakim Nur Hafizullah di tempat ke-11, 12 Zakwan Zaidi Awal Afiqwi di tempat yang ke-13, Rahimi Nabil Razul di tempat yang ke-14, Afizat Supaat 15, 16 Abdullah Koyum di tempat yang ke-17 adalah Rozaiman Muhammad Said, 18 Hafiz Aiman Hafiz Syaril, 19 Syahzul Naim Razali, 20 Zaki Zamri, 21 Faiz Zekri, 22 Syafiq Izarik, 23 Syafiq Rosli dan di tempat yang terakhir Alif Ashraf Tahiruddin. Jadi guys, kita akan bersama dengan Azlan Shah yang akan berada di pit bersama dengan siapa tu? Okay guys, kita nak interview akak Nelly kita pada MMM. Kita nak tanya dia dalam perebutan juara CP150. Nak tanya akak, siapakah yang menjadi pujaan hati akak ni? Antara Azrai ataupun Afif? Mana satu? Aduh. Payah ni. Kita menyandarkan, kita memang mengikuti Cup Prix dari first sampailah sekarang ni round 9 ke 10. Rasa saya pelumba yang nama dia huruf A akan jadi juara. Tak boleh, saya pun A juga. Mungkin Azlan Shah? Kita kena pilih CP150. Azrai atau Afif? Cepat kak, mana satu? Berdasarkan pengalaman pemerhatian kita, saya rasa Azrai. Azrai ya? Azrai. Okey kak, terima kasih. Okay, good job. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Okey guys, kita nak tanya abang marshal kita yang bertugas. CP150, siapakah yang mampu merebut kejuaraan antara Afif ataupun Azrai? Saya rasa Azroy bang. Azrai Okey bang, terima kasih banyak. Tapi saya sokong ni bang.
Okey bang, kita nak interview abang. Kita nak tanya sekarang perebutan CP150 antara Azroy dengan Afif. Abang pilih siapa? Saya target Hafiz lah. Afif Hafiz lah. Ya okey, terima kasih bang. Okey, terima kasih. Tanya. Okey guys, kita jumpa abang ambulans kita ni. Kita nak tanya perebutan CP150 antara Azroy dengan Hafiz. Abang pilih siapa? Azroy. Azroy ya? Okey bang, terima kasih banyak. Sama. Good luck. Selamat berjaya. Abang Lai rupanya dia pergi random interview, dia pergi buat undian. Siapa pilih Azroy, siapa pilih Afif. Tapi kan saya tertarik bila akak tadi cakap yang akan menang adalah bermula daripada huruf A. Dua-dua A siot. That's true, that's true. Akhir Both pun A. are from A, so Kan? Tak apa. Kita fokus dulu dalam Prank Cup. Ini adalah sesi kelayakan yang pertama. Dan kita akan lihat siapakah pelumba yang akan melakukan carta masa yang terpantas untuk sesi kelayakan ini. Kerana PETRONAS SPRINTA Prank Cup ini sekali saja mereka akan keluar untuk sesi kelayakan. Dan kita akan lihat pagi tadi Syazul Naim melakukan carta masa yang terpantas. Tapi sebab pagi tadi jalan yang kering. Dan kita lihat sekarang ini ada tamik-tamik yang basah. Tapi hujan tadi lebat ni nampaknya dah berhenti sikit. Dan tak nampak dah hujan dia. this is terrible conditions. Betul. Because when rain stops, you don't have water flowing. Water just stands still and grease comes back up. So these are very slippery conditions. You can see just now there's a rider that took a fall already. It's very hard for the riders to predict the surface grip right now. And this is a challenge for them. This is the qualifying session for the Pro Cup, and this is where they really need to make sure that they get good positions. But then again,
We always know in Sepang, when it comes to Cup Prix, when it comes to smaller CC bikes, you can start at the back and you can get to the front within that straight itself. Betul dia nya. Sebab kalau kedudukan tu memang tak payah tengok pun, tak apalah dia nya kan. Dia janji perlumbaan akhir tu kadang-kadang bermula di petak terakhir boleh menang nombor 1. 24 ke P1. Tepat tu. You saw Muhammad Zaim Zaki pushing his bike there. It looks like he has a technical issue. Ooh, looks like we have another faller as well as Adam Farhan. And you can see there, the flag being waved is the yellow and red flag, which usually means mix of oil, well, slippery. It just means slippery. Oil wet. So that's telling right now that the surface is really treacherous, and the riders do have to be careful. It's not easy to cope with these kind of conditions, but these riders have been in this situation before, and they'll definitely be able to negotiate these corners. Just 11 minutes left in this qualifying session right now. Shazul Naim goes first with a really good time too, a 1:35. He's 2 seconds faster than Afiq Hillman in second. Here they come into turn 3, apologies, this one is. Dan kalau kita lihat di manakah kedudukan Amir Afiq. Amir Afiq kalau kita lihat setakat ini belum melakukan sebarang catatan masa. Beliau berkedudukan di tempat yang ke-27 setakat ini. Itu adalah tempat terakhir bagi kedudukan untuk perlombaan. Tapi mereka Petronas SPRINTA Rank Cup ni tak ada show out, tapi mereka akan keluar sekali lagi esok pagi bagi heat dengan pusingan yang diberikan adalah 5 pusingan, dan itu adalah kedudukan. Itu belum perlombaan akhir, tapi itu adalah penentuan untuk petak perlombaan akhir nanti. Jadi kita akan lihat ini adalah penentuan petak untuk sesi heat pagi esok pada pukul 10.25 pagi. Afiq Hilman, pagi tadi saya nampak Daniel kerap sebut nama dia sebab motor dia ada masalah keluar asap kan. So nampak Afiq Hilman melakukan catatan masa yang baik juga petang ini. Beliau berkedudukan di tempat yang keempat, 1 minit 36.903 saat. The good thing is that we can see that Afiq Hilman's bike now is not with the issues that we saw earlier this morning. It was quite the sight. Every time he let go of the throttle, just puffs of white smoke coming out of his bike. But everything looks fine now for him. And there you see Amirul Afiq right now. He's finally out on track, and he'll be looking to capitalize on this. And if I'm not mistaken, that is a new bike. I'm not too sure, but that does not look like the same bike. Could it just be the different fairing slightly? Here we're looking at Muhammad Haziq Rosmaza. Very difficult to negotiate in these conditions. Still fastest on the track is Shazul Naim, a 1:34.182. Here we fill up Haziq Rosmaza. Haziq Rosmaza still running in third. This could be an improvement lap time for him, but doesn't look to be. It's a 36, so it's slower than his fastest so far this session. Improvements from Ashrafi Razi. He goes third. Afiq Hilman moves up into fourth. Muhammad Fikri Azam Nordin moves up into sixth. These riders are step by step able to find grip, and Adib Karith Abu Bakar goes first right now. Very good lap by Muhammad Adib Karith. And Fikri Azam Nordin also moves up into sixth currently. So 7 minutes left in the session. The riders are getting a bit more confident with being able to judge the grip levels much better.
nearly contact there between two riders, between Adik Karith. Dan 7 minit masa lagi yang tinggal untuk kesemua pelumba. Lagi banyak masa untuk mereka memperbaiki carta masa mereka dengan Adib Karith yang melakukan carta masa terbatas yang kita lihat sekarang ini seperti yang katakan 1 minit 33.881 saat, hanya 0.017 saat sahaja di depan Syahzul Naim. Afriki Hilman naik di tempat yang ketiga setakat ini. Beliau memperbaiki carta masanya menolak Ashrafi Razi di tempat yang keempat, dengan Kamal Yusof turun di tempat yang kelima, manakala Fikri Azam Nordin naik di tempat yang keenam, Hazirul Maza turun di tempat yang ketujuh, Subhan Umam di tempat yang ke-8, dan di manakah kelibat Amirul Afiq. Amirul Afiq yang kalau kita lihat dia adalah pencabar bagi kedudukan keseluruhan setakat ini. Amirul Afiq pada ketika ini berada di kedudukan di tempat yang ke-21. Agak jauh juga kedudukan yang diduduki oleh Amirul Afiq. Danish Fitri memperbaiki carta masanya naik di tempat yang ke-14 sekarang ini. 5 minit lebih lagi untuk kesemua pelumba, masih lagi kekal. 33 itu adalah Syahzul Naim baru saja memadamkan carta masa yang dilakukan oleh Adib Karith turun di tempat yang kedua. Yeah, just 5 minutes left now in this qualifying session for the PETRONAS SPRINTA Pro Am Cup. And right now, still at the top is Syahzul Naim. Still no one challenging his lap time yet, but Adib Karith Abu Bakar coming very close. And Arfiq Hilman not too far, but he is 1.5 seconds away from the rest, from the top, apologies. Right now, we're looking at Ashrafi Razi. He's come back into racing. He's a double champion in one-make races, NVX and the Yamaha PETRONAS Super Series. And he's looking strong in these conditions. He's in 7th now. He just got relegated down to 7th. But we do hope to see him coming through the ranks and being able to deliver something special. But the real question I have right now, because I saw it down the straights, but Amirul Afiq's bike looks incredibly slow right now. That's with no offense to anyone who built his bike, but like I said, it looked like a new bike. It does not look like the bike from the previous rounds. And down the straights, he was just getting overtaken as if he was just one gear less compared to everyone else. And that looks like trouble for Amirul Afiq. And this is qualifying, so they really need to make sure that they fix that up before tomorrow, because there definitely isn't any more time to make adjustments to the bike. Now he's down in 21st. And that's the funny thing. I don't think there's been a moment in this season or ever for Amirul Afiq where we ever thought that he would be in 21st. That's very far down the order. Very far down the order. We do hope he can. We do hope his team and him can find something for tomorrow's race. Still spots of rain here and there on the Sepang International Circuit, but looking around, the clouds are still dark, and according to the rain radar, there is a lot of rain around, and we do expect it to continue raining throughout the rest of the day. But there in the background, you can see Adib Karith Abu Bakar. With him is Imran Hadi Muhammad as well. Zikri Iskandar as well there, and we also have the likes of keep getting the camera switched. But there's a very interesting change out of nowhere. Muhammad Sheikh Gaddafi out of nowhere
goes first. Baiklah, kita tengok di mana Syekh Gaddafi yang melakukan carta masa yang terpantas. Tapi lama juga kita tak nampak kelibat Syekh Gaddafi ni, kerana beliau yang saya ingat lagi Daniel, dia pernah berlumba dengan saya pada ketika dahulu. Dan kita lihat beraksi semula pada perlumbaan PETRONAS SPRINTA Cup kali ini. Mungkin beliau dapat momentum dengan keadaan litar yang basah ini yang memberikan semangat. Dengan memperbaiki carta masa, kita dapat nampak muka-muka yang berbeza pada petang ini melakukan carta masa yang terpantas. Kita nampak Syekh Gaddafi yang melakukan 1 minit 33. Mungkin dia menggunakan segala pengalaman yang beliau ada, lama tak berlumba, dan dapat carta masa yang baik untuk sesi kelayakan kali ini. So this is a very interesting development from Muhammad Syekh Gaddafi. Round 2 he scored 10 points. Yeah. Didn't score any points at all in any of the other rounds, and suddenly out of nowhere we didn't even see his name. Dia menggunakan pengalaman yang beliau. That's right. It's like sometimes when you have that experience you can bring the glimpse of magic back again, and that is truly what Muhammad Syekh Gaddafi is doing right now. Very impressive ride for him out of nowhere, coming out first, and I don't think there's anyone that's going to be challenging that as of right now. And by the looks of it, it looks like the positions will stand. Subhan improves up into 6th right now, relegating Afiq Hilman into 7th. But now we're focusing. Oh, Muhammad Syekh Gaddafi just lost a position to Muhammad Adib Karith Abu Bakar, who's behind him. But still, this will be an amazing qualifying session for Muhammad Syekh Gaddafi. And by the looks of it, Adib Karith Abu Bakar and Muhammad Syekh Gaddafi have both a lap for each other still to go. Adik kami mempunyai flying lap untuk memperbaiki lagi carta masa yang akan dilakukan oleh adik kami. Dengan kita memperlihatkan beliau baru saja melepasi di selekoh yang ketiga. Nombor yang menggunakan jatuh bernombor 37 ini akan melalui beberapa selekoh saja lagi sebelum sampai ke checker flat, dan kita akan lihat adakah beliau akan memperbaiki carta masanya ataupun kekal. Tapi adik kami adalah nombor yang terpantas setakat ini, kerana untuk mengejar carta masa beliau agak sukar 0.266 saat adik kami di hadapan Syekh Gaddafi yang berkedudukan di tempat yang kedua. Selekor terakhir sebelum adik kami menuju ke check and flat, berapakah carta masa, tapi saya rasa tidak akan berlaku sebarang perubahan. Kita akan lihat bagaimana Kamal Alif Yusri yang naik di tempat yang keempat. Tapi berapakah carta masa yang dilakukan oleh Adib Karif, memperbaiki atau kekal? Kekal dengan carta masa yang tidak banyak berubah. Lebih pantas lagi carta masanya sebelum ini, 1 minit 32. Beliau adalah pelumba yang melakukan carta masa terpantas bagi sesi kelayakan PETRONAS SPRINTA Cup untuk pusingan ke-9 dan juga pusingan yang ke-10. Dan kita akan lihat kedudukan keseluruhan bagi sesi kelayakan petang ini. PETRONAS SPRINTA Cup, perlumbaan dua perlumbaan terakhir bagi musim ini adalah adik kami di tempat yang pertama, Syekh Gaddafi di tempat yang kedua, Haziq Rosmaza di tempat yang ketiga, manakala Kamal Alif Yus Azli di tempat yang keempat, 5 Syahzul Naim Razali Subhanallah di tempat yang keenam, 7 Fikri Azam Nordin, 8 Afiq Hilman di tempat yang ke-9, Imran Hadi Muhammad Isnawi, 10 Ashrafi Muhammad Razi, Alfar Fikri Razi di tempat yang ke-11, Dizikri Iskandar di tempat yang ke-12, Syafiq Aiman 13, Danish Fitri 14, 15 Azafar Rifki, 16 Nur Aina Halisha. Di tempat yang ke-17 dimiliki oleh Muhammad Zarik Rosman, 18 Metin Kumaran,
Syaifuddin Samsudin di tempat yang ke-19, Fawaz Yasir 20, Muhammad Amirul Afiq di tempat yang ke-21, Faizul Abdul Rahim 22, Adam Farhan di tempat yang ke-23 dan di tempat yang ke-24 adalah dimiliki oleh Muhammad Syahrizal Kamsiran 25, Hasfendi Hassan 26, Kamarul Abdul Karim dan di tempat yang terakhir adalah Muhammad Zaim Zaki. Jadi selepas ini kita akan saksikan kategori yang mendebarkan juga kategori utama iaitu CP150 bagi sesi kelayakan, tapi kita akan rehat seketika, kembali semula selepas ini. The power of dreams. The power of dreams. The power of dreams.
Itu hari aku train siapa tu? Hai, selamat datang semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa tak cakap buka mic? Aduh. Minta maaf lah Abalan. Sorry. Tak apa. Abalan, di mana-mana rancak. Berdosa. Lemah. Lemah. Okay guys, korang mesti tak sabar nak tengok final ni kan. Diorang nak keluar qualifying ni. Besok final round. Ya. And then Ahad round yang ke-10. Ya, sebab tu saya cakap lemah. Lemah. Abang ada keluar qualifying kejap lagi? Tak ada. Lemah. Nasha ada nama macam kat saya tu, kat piala tu. Tak ada kan? Lemah. Jadi dia bagi. Dia bagi yang kau-kau terus. Lah abang menang lah abang. Okey lah. Aduh. Okey. CP150 Qualifying. Dalam keadaan lita yang basah. Tapi hujan pun telah berhenti. Masih lagi renyah-renyah Renyah-renyah sikit bang. Ada renyah-renyah sikit. And angin yang kuat juga. Macam dekat Phillip Island. Nanti kita kena cari burung. Burung apa? Burung bangau. Bangau. Bukan gagak tua Oh, condition mix yang macam ni yang susah ni. Teruk. Mana tu bang? Licin. Tadi ada Dengan- red and yellow flag. Dengan track yang high speed, dengan keadaan lita basah macam ni, memang agak sukar lah untuk rider-rider kita. It's very, very tricky conditions. Tengok 10 grupa saja. Dan siapakah grupa yang akan layak ke sesi 10 esok? Yap. Tapi CP150 ni ada 2 qualifying. Betul. Pusingan ke-9 dan juga pusingan yang ke-10 punya. Hari Ahad pun diorang ada qualifying juga. Nampaknya Hafiz sekarang berada di pit. Nampaknya macam menukar setup angin tayar. Ya, dia tukar setup angin tayar ni. Ini angin tayar adalah amat penting untuk dalam keadaan basah macam ni lah. Very, very important. Kita perlukan traction tayar untuk grip kan, untuk jalan basah macam ni. Nasha, race untuk round yang ke-9 ni, siapakah pilihan CP150 pelumba Nasha? Kuat. Saya pilih semua. Itulah, Nasha tak pernah pilih seorang. Saya pilih semua. Kan? Dia tak dia susah nak buat decision. Saya tak pernah Lemah. Lemah. Dia dah start TikTok kat sini. Azroy yang tadi tak habis kan. Dan sekarang dia dapat keluar dalam keadaan yang basah pula. Very Abang unfortunate. pilih siapa? Saya pilih Saya pilih huruf A juga. sama macam akak Nelly tadi Senang je. A semua. A Azroy, A Akif, A Akid A. Akid, A. Saya pilih A. Siapa lagi A? Saya pilih A. Senang. Tak dapat fikir. Keadaan lita yang mula mengering di setengah corner. Betul bang. Jadi kita berikan tumpuan sekarang ini. Mereka ada berapa banyak masa? 17 minit lagi. Banyak lagi masa untuk mereka dapatkan catatan masa. Tapi awal-awal ni bang, CP150 ni kita tak payah tengok. Sebab di minit-minit terakhir tu kan. Makin laju. Betul. Kedudukan tu sentiasa bertukar. Betul. Susah. Kadang-kadang dah duduk nombor 1 tak semestinya akan kekal nombor 1. Dia akan berubah. Tahu-tahu kan turun nombor 12. Kan? Siapa yang dapat nombor 10, tiba-tiba orang atas potong tu mesti kecewa gila bang. Lepas?
Tapi mari kita lihat sekarang Azrai yang berada di Nita. Apakah Azrai mencatatkan masa terpantas? Wow, memang baru mula kan. Apa amalan? Alah, bagi semangat sikit lah. The excitement is real. Qualifying ni, Nasha. Okey. Okey, Azrai yang mencatatkan masa yang terpantas sekarang ini 1 minit 25.059 saat yang berada di tempat pertama. Fitri Ashraf Razali tadi dia nombor 3 apa kata. Asalnya kan. Mampu memberikan cabaran juga untuk perlombaan kali ini. Kasma Daniel pelumba yang terpantas pada sesi latihan bebas yang pertama Pagi tadi. dan kita lihat pelumba ni susah betul lah nak cakap bang sebab dia berubah-ubah kedudukannya. Betul. Kita kena tengok lah macam mana mereka mencorakkan perlombaan ni. Mereka pun pelumba yang sangat expert. Tahu apa yang perlu mereka lakukan. Macam abang pun duduk atas motor tu lupa ingatan lah. Kan? Nampaknya Kasma Daniel menaiki di tempat yang kedua mencatatkan masa 1 minit 25.353 saat. First turn yang Sangat tricky. Licin. Dan pelumba harus berhati-hati. Hati-hati bang sebab curb. Apa terjadi tu? Apa yang berlaku? Hampir-hampir terlanggar jadi Muhammad Izam tadi dengan pelumba lain. Syarul Syazas. Amir ya. Yang di selektor yang ketiga ni dia ni. Keadaan litar yang agak lembap yang menyukarkan untuk pelumba-pelumba untuk laju. Agak licin litar dan pelumba-pelumba harus berhati-hati. Sazik Fairuz here coming through turn 1. Nampaknya Muhammad Afif yang menaiki di tempat yang kedua sekarang ini. 1-2 But Azrai faster by 2 seconds now. 2 seconds. 2.43 seconds is Azrai's gap between him and Afif. Azrai kalau sepang wet dia memang master lah. Master, absolute master. Last time dia menang pun masa wet. Jauh jugalah dia tinggalkan. Dia finishing dia buat berenang kan. Macam Marquez buat. Banyak terpengaruh dengan barat ni. Azrai Hakim di tempat pertama, Ahmad Afif di tempat kedua dan Kasma Daniel di tempat ketiga. Nama yang tidak asing lagi untuk kita sebut. Jadi kita tengah lihat sekarang ini adalah Haziq Fairuz yang mendudukan di tempat yang ke-10. Haziq melakukan 1 minit 26.905 saat. Agak jauh juga catatan masa Haziq dan juga Azrai kerana Azrai melakukan 1 minit 22 tapi catatan masa ini akan berubah 1 minit 23. Naik terus di tempat yang kedua menolak Afif Amran di tempat yang ketiga. Kasma turun di tempat yang keempat sekarang ini. Izzat Zaidi tempat yang kelima. Aiman 6, 7 Fitri Ashraf, Syafiq Rasul 8, 9 Tengku Amirul Akid di tempat yang ke-11. Izzat Zaidi baru saja naik di tempat yang ketiga sekarang ini. Aiman pula naik menolak Izzat di tempat yang keempat. Satu kelompok yang agak besar juga yang kita akan lihat ini. Dan kedudukan ini akan berubah lagi kerana mereka sentiasa memperbaiki catatan masa mereka semakin baik, semakin pantas dengan kita dapat lihat pelumba-pelumba berpengalaman dalam perlombaan ini. So still no one able to touch Azrai's time of 1:22.40. Azrai improves to 120.981. Again, extends to a 2.7 second gap. Sabar. Daniel sampai tak terkata nak sebut terkejut Azrai punya laju. Wow, 2.752 meninggalkan pelumba yang nombor 2 sekarang ni, Muhammad Haziq. Laju betul Azrai dalam keadaan litar yang mixed condition lah kita cakap. Dia antara dry dengan wet campur. Susah bang nak kontrol motor dalam keadaan ni bang. Benar Nasha, benar. Lagi-lagi kalau kita tersalah ni masuk dekat
line putih ke curve ke memang akan apa je lah Balan. Apa je lah Balan. Tengah fokus Balan yang akan cakap. Okey. 150 ni dengan kita lihat macam mana mereka menggayakan motosikal mereka ni Balan. Gaya burung murai. Nampaknya Azroy masih lagi memecut laju ke laluan lurus sekarang ini. Mampukah Azroy memperbaiki catatan masa 1 minit 20.981 saat? Too much traffic. Too much traffic. Dia sangkut tadi di belakang pelumba-pelumba lain. Tapi satu tenggangan yang begitu smooth ditunjukkan oleh Azroy. Sebab dalam kondisi macam ni kan, bukan semua rider boleh laju tau. Betul-betul specialnya rider yang boleh feeling motor dengan dalam keadaan litar yang basah macam ni. Ini Azroy dia memang special lah. Power lah dia. Alamak, ada pelumba yang berada di pit sekarang ini. Apa yang telah berlaku? Airi Ashraf Mahmud yang setakat ini berkedudukan di tempat yang ke-21. Mungkin ada masalah dengan motosikalnya dari segi bagi. Izam Iqmal yang terjatuh. Dan dua pelumba yang di belakang beliau cuba untuk mengelak. Ya, 3 pelumba yang cuba mengelak. Dan kita kembali semula melihat di bahagian hadapan sekarang ini Afif Amran yang berkedudukan di tempat yang ke... Afif tadi pada seketika berada di tempat yang ke... Afif 14. Kita lihat bagaimana apa yang terjadi dengan Izam. Izam cuba untuk selamatkan tapi tak berjaya. Marquez punya skill dia pakai tapi tak capcai. Agak sukar dengan keadaan litar yang macam ni. Kita bersama Helmi sekarang ini, juara tahun lepas. Betul-betul tricky bang turn satu ni kan. Turn satu. Kita lihat memang semua pelumba kalau boleh nak masuk line dalam, line luar tapi cukup rapat. Betul tu macam. Kita lihat semula Balan macam mana Balan? Hampir-hampir. Memperbaiki kedudukan handlebar untuk Azroy. Nasya tahu tak? Kalau saya race motor saya kadang-kadang handlebar tu bengkok saya buat. Sebab pegang kuat sangat. Saya tarik kuat sangat sampai bengkok. 9 minit untuk CP150. Banyak lagi masa dengan kedudukan yang ini adalah Haziq Fairuz. Yang apa yang terjadi pada Haziq, tapi kita akan lihat semula. Tapi ini adalah Afif yang setakat ini masih lagi naik di tempat yang ke-5. Afif Akid naik di tempat yang ke-2. Muzakir naik di tempat yang ke-3 sekarang ini. Lihat satu kelompok yang agak besar juga, ini adalah Afif Amran. Dan hujan kembali turun di selekor yang pertama. Ini apa yang terjadi dengan Haziq dia ni? He lost the front and then he just managed to save it. Wow. Motocross style. I was going to say motocross. Low side. That was actually a very good save. Like, whoa. That was an impressive save right there. He lost the front, wasn't it? I think so, yeah. It's a low side. Very good save. Very, very good save. Fazli Syam yang setakat ini berkedudukan di tempat yang ke-21. 1 minit 24.288. Yang kita lihat mekanik Fazli Syam yang membetulkan gear lever. Ya. Dan mungkin ada sedikit adjustment yang dilakukan dan juga handlebar. Nampak macam Fazli Syam jatuh ni. Sebab saya tengok gear lever tu bengkok. Looks like he definitely had a fall somewhere. Afif yang berseorangan setakat ini berkedudukan di tempat yang ke-5 dengan kita dapat lihat kedudukan yang
Izam di tempat yang pertama 1 minit 20.979 saat. Itu adalah catatan masa yang terbaru dilakukan oleh Izam. Wow, Izam terpantas sekarang ini. Tadi Izam ada pelumba yang terjatuh di selekor yang ke-5. Izam memadamkan catatan masa yang dilakukan oleh Azroy 0.002 saat di hadapan Azroy. Akid di tempat yang ke-3 sekarang ini. Right now, just over 6.5 minutes when it's really a shocker because Izam just beat Azroy to first right now with 0.002 seconds faster. We saw Azroy doing some adjustments earlier, so Azroy will come through with a few hot laps. And we will see whether this time can be decreased further because this is really pushing on the limits. This is a very slippery track right now. Ooh, Helmy getting in a bit of a scrap over there. But yes, there you have it. The provisional first right now is Izami Kamal from the SCK Honda Racing Team. Nampaknya Izam cuba mengejar kembali terumpuk di hadapan beliau. Pasti lap ini Izam akan mencuba mencatatkan masa yang terpantas untuk kali yang kedua. Aggressive riding as always from Izam. Izam is a very aggressive rider. Kita boleh nampak cara tunggangan dia very aggressive. Izam, so he improves that lap time to a 120.732. Sampai charter dia ada break depan motosikal beliau. Yeah. Bup. Oh, traffic. Tak mungkin Izam akan dapat masa terpantas. Bunyi pula. Masih lagi Izam yang di tempat pertama, Azroy di tempat kedua dan Akid berada di tempat yang ketiga. Muzakir Muhammad di tempat keempat, Kasma Daniel kelima. Dan sekarang bersama Izam, mampukah memperbaiki atau tidak? Mungkin lap ini Izam akan cuba memperbaiki kalau tidak tersangkut di belakang lain-lain pelumba. Dalam keadaan litar yang agak licin. 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 pelumba di depan Izam Ikmal sekarang ini. 2 pelumba mengangkat tangan. Apa yang telah berlaku? Oh, ada pelumba yang terjatuh sekarang ini. Shazras yang terjatuh di selekor yang ke-3. Dia berdudukan di tempat yang ke-14 setakat ini. 1 minit 22.214 saat. Hampir low side dari Muzakir Muhammad. Oh, Izam terjatuh. Yes. Izam yang terjatuh. Di manakah? Rekod mana? I think that's the last turn. That is a fast one. Yeah. Terlalu laju lah dia. I think sampai tayar tu tak ada traction. Overspeed dengan keadaan litar yang licin kan. Yeah. It's especially that last turn. It's so hard if you're too fast into it in the wet. Very easy to lose the front. Okay, sekarang kita boleh lihat turn 2 keadaan litar yang okey, tak berapa basah, tapi selepas tu memang kita boleh lihat everything else is just very difficult. But right now it seems like okay, Azroy is out on track now, but
Izam's time still not touched, and Azroy only has. And speaking of Azroy, that is the same place where Izam went down. No. No, the previous one, his first low side. Alright, ini turn 1 kan? Oh, this is turn 1? No. No, this is the long right hander. Whoa. Again, Azroy is lucky with that crash. Yeah. Lucky. It just hilang cengkaman tayar depan. Just like that. Nampaknya isteri Azroy yang agak risau Yeah. melihat Azroy terjatuh sebentar tadi. Can see in her eyes. Akid sekarang yang berada di dalam grid, dalam pit. Akid Aziz yang berada di tempat ketiga sekarang ini. But that's something like we didn't mention that Akid actually is performing very strong this weekend so far. Yeah. Sitting in third with just 0.2 seconds off Izam's time. It's a very good time from Akid. Oh. Now we have right there, it's Kasma Daniel for the next swim. Now he goes on the outside. The 1xx riders. Seperti hujan mulai turun balik Daniel. Kita nampak. Yeah, it seems like it. And these are very difficult conditions. But for now, we feel like Kasma Daniel's time. Can he improve on his time? He should be getting one more lap in this. Yep. Oh, Kasma naik di tempat yang kedua sekarang ini, memperbaiki catatan masa beliau. Masih lagi Izam di tempat pertama, Azroy di tempat yang ketiga sekarang ini. Kita dapat lihat sekarang ini agak kelompok yang besar. Kasma yang cuba mengejar pelumba di hadapan beliau. Dan Lita yang sedikit licin. Hujan mulai turun kembali. This is a big question mark. I don't think this will be a fast lap, but you know, behind him. Oh, it's another incident at turn 3 again. Whoa! Oh my goodness. It's a Marcus save. Another Marcus save. What a save. Marcus save. We need a replay of that. That was insane. Marcus save dengan capcai. Power. Terbaik. Mendeparkan Daniel. And let's see what happened here. Let's go. Goes in, he downshifts. Depan dia, tengok Still What a save from Kasma Daniel, yeah. Dua kali handlebar dia tutup tau. Whoop. Truly unbelievable save from Kasma Daniel. But right now, first for qualifying is none other than Muhammad Izam Iqmal. A masterful ride, aggressive, but first in qualifying. Even dia jatuh, dia still nombor 1. That's right. And Kasma there, it looks like he's just laughing off how he saved those incidents. But he has an absolutely amazing ride from Izam Iqmal in qualifying. He'll be happy walking back to the SK Honda pits, and he'll be focused on tomorrow's race. Do remember, earlier this year, last year Izam Iqmal came from the back, Yeah. all the way to the front within just a couple of laps.
Izam is strong in big circuits, and he's shown it again, and we can expect great things from Izam Iqbal. So as it stands, the CP150 results for qualifying 1. In first place is Muhammad Izam Iqbal. Second is Kasma Daniel. Third is Azrai Hakim Anwar. Fourth is Muhammad Akid Aziz. Fifth is Muhammad Muzakir. Sixth is Ahmad Afif. Seventh is Muhammad Hazik. Eighth is Khairul Ikwan Ajiz. Ninth is Muhammad Iqbal Amri. 10th is Tengku Amirul Hafiruddin. 11th, Muhammad Aiman Tahiruddin. 12th is Muhammad Izzat Zaidi. 13th, Muhammad Fitri Ashraf. 14th, Muhammad El Helmi Azman. 15th is Shahrul Shazraz. 16th, Ahmad Fazul Sham. 17th is Muhammad Shafiq Aiman. 18th, Muhammad Shafiq Rasul. 19th, Nazrul Izzat. 20th, Muhammad Amir Rossi. 21st, Muhammad Afendi Rosli. 22nd, Muhammad Khairi Ashraf Mahmud. 23rd, Ahmad Fazi Sham. 24th, Muhammad Afiq Ashraf. 25th, Muhammad Zul Hilmi Yazid. 26th, Muhammad Asar Abdul Jalil. And in 27th, Muhammad Izzat Muhammad Radwan. So as always, the top 10 from the qualifying today will be battling it out for the final 10 grid positions in Super Bowl tomorrow. So stay tuned for that. We have plenty of action for you guys to come. And we'll head down to Nasha down there, who will interview our pole man. Take it away, Nasha. Izam terpantas dalam keadaan lita yang basah, hujan. Boleh Izam katakan sedikit tak tentang keadaan cuaca sekarang? Saya tak expect yang qualify akan hujan. So tadi pada qualify saya jatuh 2 kali. Dan pada masa yang sama saya cuba ikori pelumba-pelumba yang laju. Tapi syukur Alhamdulillah saya tak expect yang nombor 1. Apa-apa pun saya akan buat yang terbaik di Super Bowl nanti. So macam mana Izam rasakan untuk perlumbaan nanti? So perlumbaan nanti just ni Sepang, track besar. By the way ni Cup Prix. So kita akan tumpu kepada 3 last lap. Terima kasih Izam, kembali semula bersama dengan Daniel. Ramai yang telah mencuba Petronas Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Dan sekarang ini kita sedang melihat WIRA KBS Qualifying. Muhammad Haris, Muhammad Idlan, Muhammad Farid Hakimi. Nama yang tidak asing lagi untuk kita sebut. Dalam keadaan litar yang basah sekarang ini, hujan mulai turun. Pastinya akan menyukarkan untuk pelumba-pelumba memecut laju dalam keadaan litar yang licin. ...28 pelumba yang akan mencatatkan masa yang terpantas untuk sesi kelayakan WIRA KBS. As it stands right now, the WIRA KBS qualifying is a crucial one. They need to get it into the shootout later on today. But as the championship stands right now, the title is still very much an open race. It is right now a 4-horse race. Akil Daniel Nasrul with 113 points. Daniel Johan with 104 points. Muhammad Irfan Haikal with 100 points. And Harith Hazik with 99 points. The gap is within 14 points for the top 4, so still plenty for the riders to fight for. And you can see there's quite a spray, and it is still raining now at the Sepang International Circuit. But right now in first place is Daniel Johan on his charge to take the overall championship, and so is Akil Daniel Nasrul in second. Now you can see 4 of the 31 Racing Team riders all riding together, but behind them is someone trying to pull the ultimate sneak by using them as a tow reference. That's none other than Adam Haikal Jahar. And Idlan Hakimi goes second, but Harith Hazik, another amazing lap time early on in the session, just like he did. Ooh! That is one of the 31 Racing Team riders. And who is this that has fallen down? It is 31. That is Shamil Amshar. I do believe that was rider number 31, so that should be, yep, it's Shamil Amshar who has taken a tumble there. But Shamil Amshar either way wasn't fighting for the championship, so sparks and everything coming up from Shamil Amshar's bike. But this shouldn't harm him too much. The championship fighters are Daniel Johan and Akil Daniel Nasrul. Idlan Hakimi has taken a fall right after he set second, fastest so far in this session. Let's see what happened to Idlan Hakimi. Harith Hazik puts his hand up. Alan Harris, his teammate, behind him. And there's Farid Hakimi. And didn't get a good angle on what happened, but it looks like the front just went away from Idlan under the brakes. It seems almost as that's what happened, but what's good is Idlan looks completely fine and he can continue on. Now at the front of this group, this is Alan Haris Herman. My name is Farid Hakimi. Yeah, Farish Ikmal as well as Irfan Haikal. Irfan, of course, he is fighting for the championship. He needs he needs a victory through race 1 and race 2 to really bring this into contention for him to fight for the title deciding
race, which should be in race 2. Now just under 7 minutes left in this qualifying session. Irfan Haikal right now just trying to break away from Alan Haris. Now we're following the time splits of Alan Haris Sirman, Muhammad Farid Hakimi, Muhammad Farish Ikmal, and Muhammad Irfan Haikal. But the thing is, Harith Hazik setting that fast lap early on is somewhat really remarkable, because now the rain is still staying fairly heavy, so it's going to be really hard to think that anyone's really going to improve massively in these conditions. And right now as you come across the line, we get 33s, 36, 34. No one can touch Harith Hazik's time. It looks like it's another 31 Racing team right there who has taken a fall. That's Akil Daniel Nasrul, who's gone out at turn 3. So Akil Daniel Nasrul. Let's see what happened here. The three of them are riding together. Ooh, okay, the rears are kicking out away from him, but it looks like he managed to just get on the gravel, but he didn't fall, so that's safe for him, but he just went over the limits of what the grip could take on the braking. And oh, that's another one. That is Adam Haikal. Adam Haikal from the WIRA Muda Vifir Tech Academy Racing Team. That's another corner that catches a lot of people out. Now we're looking at Danish Ayman Zamrul going down the straight. Is he riding alone at this point? He is. He has his teammate in front of him, but it's no longer the pack of 31 racing riders that we've seen. But earlier I mentioned how it's hard for the riders to do a fast lap time now, but Farish Ikmal out of nowhere has pulled second, right up behind Harith Hazik, but still, it's still 0.6 seconds away from Harith Hazik. And here we are now, we're just following Daniel Johan. Daniel Johan currently running in 5th, and Danish Ayman Zamrul running in 2nd. Not the domination that we've seen from 31 Racing in previous Sepang rounds so far. But we also must factor in that these are very tricky conditions for the riders to negotiate, so it can be a whole different story as this happens. But now we're following Daniel Johan into the last turn. And now fighting for a slipstream. There goes likes of Daniel Johan there. And we're now filling down turn right. You can see how wet it is in the spots on the camera. Right now looking at Farid Hakimi. Farid Hakimi is up into 3rd, so Farid Hakimi having a great day in the office right now so far. Especially with his teammate Idlan Hakimi running in 4th. Right now we're following Farid Hakimi. Ooh, and who is this that's taking the fall? That is Daniel Johan. If I'm not mistaken, Daniel Johan just went off just now. And now again, ooh. That is a very nasty crash. It's just under the brakes, just losing grip immediately and just getting thrown to the ground. That is quite an annoying crash to be in. But with the amount of time left, it doesn't seem like Daniel Johan's going to be able to make an impression on the top 3. But they do have the shootout later, which will definitely help to even things out. But
it will be a challenge altogether because Harith Hazik is just untouchable right now in form in regards to pace. Right now we're following the likes of Idlan Hakimi. Idlan Hakimi is running in fourth, but he hasn't made an impression so far to make this time reduce step by step. Just under a minute and a half left now in this WIRA KBS qualifying session. Now we follow Idlan Hakimi from the last corner now into the straight. Is Idlan Hakimi. Behind him is his teammate as well. So far, it is a good day in the office for the Edimitsu DFZ Yam Honda racing team. They have the likes of Farid Hakimi in third and Idlan Hakimi in fourth. They'll make it through to qualify to the shootout as it stands right now. And speaking of fast times, here is Harith Hazik, still first, and he's just out right now, getting used to the conditions, getting the feel of the track before they have to go out later. There was more Afiq Karith Abu Bakar. Right now we look back at the fastest born track right now. It's Harith Hazik. Oh, and it looks like it's a fall for Idlan Hakimi. Idlan Hakimi from Yam Racing has just taken another fall, and it's once again at turn 3. Just the front washing away. Again, the same thing that we are seeing is recurring and recurring. And that just shows how slippery it really is out there today in these conditions. Very tricky rain conditions. Just under braking alone, the front can just wash out just like that. That is a very tricky situation and very tough to negotiate with. That is going to give concerns over grip for if it should rain tomorrow in the race and on Sunday as well. But for now, the checkered flag is out. The riders will come across to complete their session, and we will have the provisional results for qualifying and the top 10 for shootout coming right up. So the results for the WIRA KBS qualifying session: in first place is Muhammad Harith Hazik. In second place is Muhammad Farish Ikmal. In third is Muhammad Farid Hakimi Farid Sesli. Fourth is Muhammad Idlan Hakimi. Fifth is Alan Haris Herman. Sixth is Daniel Johan. Seventh is Muhammad Seventh is Muhammad Akil Daniel Nasrul. Eighth is Muhammad Danish Ayman Zamrul. Ninth is Muhammad Irfan Haikal. 10th is Muhammad Adam Haikal Jahar. That top 10 will head out to the shootout later. 11th is Muhammad Afiq Karith Abu Bakar. 12th is Muhammad Izam Hanafi. 13th is Muhammad Shamil Amshar. 14th Danny Mikhail Karo Fauzi. 15th is Muhammad Hazim. 16th Ahmad Shamil Akmal. 17th Muhammad Irfan Danish.
Ramai yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dengan dijimat, saya setuju. Petronas Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Okey Haziq, terpantas dalam keadaan litar yang basah macam mana tadi? Saya rasa track agak licin tapi saya konsisten untuk buat time saja. InsyaAllah shoot out lagi saya akan cuba yang terbaik lah dengan kondisi yang macam ni. Tahniah, terbaik. Okey, kita sekarang bersama Zakwan Zaidi. Zakwan Zaidi, soalan saya simple je. Yap. Perebutan juara CP150 antara Afif dengan Azrai. Mana satu? Kamu pun Azrai. Okey. Okey. Jumpa nanti.
unfortunate. Baiklah, sekarang ini kita sedang saksikan CP125 bagi sesi kelayakan. Kita akan lihat 10 pelumba yang akan ke sesi shootout dan 24 pelumba yang kita akan lihat, 20 minit masa yang diberikan dan kita akan saksikan siapakah 10 pelumba yang akan layak ke sesi shootout. Baiklah, sekarang ini dengan kita memperlihatkan keadaan litar yang masih lagi basah dengan Faris Hafiz antara pelumba yang kita akan lihat, Adib Rosli, Hafizah Raufa, Syafiq Rosli dengan beberapa pelumba seperti Syukran Aizat. Kita ada Haziq Hamdan tadi juga melakukan catatan masa yang baik sewaktu di sesi latihan bebas yang kedua. Jadi belum lagi catatan masa yang kita akan lihat, tapi pelumba yang sekarang ini sedang membiasakan ambil feeling untuk mendapatkan catatan masa yang baik sewaktu sesi kelayakan ini. These are very tricky conditions right now for the CP125 qualifying session. There you can see Zakwan Zaidi on the Bunsu Honda racing machine. Right now these conditions are very difficult. It's not raining properly. It's very slippery, very treacherous conditions right now. Here we come. This is turn 1. This is very, very difficult here. It's a sharp U-turn for all the riders to negotiate. And we saw how easy it is to just lose the front under braking, especially at turn 3. Kita lihat tadi Faris Hafiz yang baru saja melepasi di selekoh yang kedua. Kita memperlihatkan bagaimana Faris juga adalah pelumba yang kita akan berikan tumpuan di mana beliau pernah menang sewaktu dalam keadaan litar yang basah, sewaktu di pusingan ketiga meninggalkan pelumba di belakang sejauh 10 saat sewaktu di pusingan ketiga, tapi sewaktu di perlombaan di litar Sepang Utara dan kita memperlihatkan di mana belum lagi sebarang catatan masa yang akan kita lihat di manakah kedudukan Adib dalam kumpulan ini. Masih tidak kita lihat kelibat Adib Rosli. Ini adalah Faris Hafiz dan juga Syafiq Rosli yang berada di kelompok ini. Harif Farhan juga kita dapat lihat dalam kelompok ini dengan Hafizah Supaat. Dan kita mencari di manakah kedudukan bagi Adib dan berapakah catatan masa pertama yang akan melakukan, iaitu Syukran Aizat 1 minit 33.289 saat. Begitu juga dengan Alif Daniel. Syafiq Rosli naik di tempat yang kedua. Catatan masa pertama yang dilakukan oleh Syukran 1 minit 33 saat. Right now we're looking at the riders all going into turn 1. Ooh, really scrappy there, really close between the both of them. And all coming through very smoothly. But right now into turn 3. This is where we saw a lot of riders get caught out on the brakings, and I'm sure a lot of the CP125 riders were watching and they saw that, so now they're taking it very carefully. Everyone is being very cautious as they go through this braking zone right now. As you can see, just the slightest of the rear just moving about is really difficult, these conditions. You can never really predict how much grip you really have and how you can really find the limits. And those riders who are able to find that fine line between grip and loss of grip in these conditions are the ones who are able to really shine through. And right now shining is none other than the magic boy himself. It is Hafizah Rofa leading with a 132.544, and Ahmad Shukran Aizat is only 0.7 behind him. Muhammad Shafiq Rosli 1.1 behind Hafizah Rofa right now as it stands. But here's Adib Rosli, comes around, very unique riding style. Adib Rosli, if anyone has ever seen him ride in the wet,
you know he always rides like this, and it's very different. It's an absolute unique riding style. And right now, fastest is Harith Farhan. Adib Rosli went 9th on the lap, but Harith Farhan out of nowhere pulls out first, a 131.016 done by Harith Farhan. Now I'm feeling Adib Rosli with that almost motocross riding style in the wet. Very different from Adib Rosli. Syafiq Rosli yang menduduki di tempat yang kedua dengan catatan masa 1 minit 31. Dan kita lihat Faiz Zekri juga melakukan catatan masa yang baik. Hafizat Supaat dengan beberapa pelumba yang melakukan catatan masa 1 minit 31. Oh, ada seorang pelumba yang terjatuh. Itu adalah pelumba pasukan KC. Ini adalah Firdaus Hamdan yang terjatuh di selekor yang ketiga. Tapi kita berikan tumpuan sekarang ini Adib di tempat yang ke-9. Yang setakat ini melakukan catatan masa 1 minit 32.883 saat. Dan pelumba yang terakhir yang akan melayakkan sesi ke sesi shootout setakat ini adalah Abdullah Koyum di tempat yang ke-10. 1 minit 31.016 saat adalah pelumba pertama yang melakukan, iaitu Harith Farhan. Syafiq Rosli di tempat yang kedua, 0.383 saat sahaja. Here's the match boy himself, Hafiza Rofa. But that blistering time that we saw from earlier has now been relegated into a normal time because Harith Farhan at 31.016 and Syafiq Rosli at 31.399. Both riders really excelling right now in these conditions. Zakwan Zaidi is surprisingly all the way down in 18th, but then again he is on an R&D bike, so it is very excusable, and these are very difficult conditions indeed. Hafizah Rofa yang berkedudukan di tempat yang ke-8 setakat ini. Beliau yang berada di hadapan Adib. Adib masih lagi kekal di tempat yang ke-9. 1:32.532 saat catatan masa dilakukan oleh Hafizah di lap yang ke-4. Meletakkan Hafizah setakat ini tempat yang ke-8 dengan tidak banyak perubahan yang dapat kita lihat dalam perlombaan CP125 ini. Dan kita memperlihatkan di belakang Hafizah itu adalah Afiq Ashraf Daniel, maafkan saya, Ashraf Daniel yang merupakan juara bagi PETRONAS SPRINTA Cup pada tahun lalu. Pagi tadi beliau menunjukkan satu catatan masa yang agak baik juga sewaktu di sesi latihan bebas yang kedua. Syukran Aizat baru saja memperbaiki catatan masanya, naik di tempat yang ke-8 sekarang ini. Dengan kita lihat Rahim bin Abi Razu juga memperbaiki catatan masanya, naik di tempat yang ke-18. Hafizah naik di tempat yang ke-7. Alif Daniel naik di tempat yang ke-8. Masih lagi kekal Harith Farhan memperbaiki catatan masanya semakin baik, 1 minit 30.715 saat. Dan tidak banyak perubahan yang dapat kita lihat. Syazul Naim juga bersaing dalam perlombaan CP125 ini. Masih lagi banyak masa, 10 minit untuk mereka memperbaiki catatan masanya. Dan keadaan cuaca sekarang ini di Lita kembali gelap semula. Adakah ini menandakan akan hujan? Dan kita berikan tumpuan pada CP125 sesi kelayakan ini. Dengan kita lihat sekarang ini di skrin adalah Syukran Aizat. Tahun ini baru sekali saja Syukran menaiki podium. Di tempat yang ketiga hujan mulai lebat. Dan kita lihat baru saja saya katakan tadi, hujan mulai lebat semula. Dapat lihat sekarang ini di skrin Syukran yang baru saja melepasi di selekoh yang ke-8. Syukran setakat ini melakukan catatan masa di tempat yang ke-9. Dan pelumba terakhir yang akan layak ke shootout adalah Adib Rosli. Adib di tempat yang ke-10 setakat ini. Jadi dengan keadaan cuaca yang sudah pun bertukar, jadi catatan masa ni saya rasa tidak akan banyak perubahan. Tapi Faiz Zekri baru saja memperbaiki catatan masanya, naik di tempat yang kedua.
Hafizah naik di tempat yang ketiga dengan Syafiq Rosli turun di tempat yang keempat. Hafizah Supaat di tempat yang kelima. Faris Hafiz, Saiful Azhari di tempat ketujuh. Adib naik di tempat yang ke-8. Hakim Nur Hafizullah di tempat yang ke-9. Alif Daniel turun di tempat yang ke-10. Pelumba yang terakhir yang akan melayakkan diri ke sesi shootout setakat ini. One thing I'm seeing is now everyone's starting to get desperate. Everyone's trying to quickly put in a lap before this rain starts really pouring down and making the track super wet. And this is where it gets really, really sketchy because everyone is trying to push for that one final lap. And it is pouring down now. The rain is really coming down. The wind is really strong. Can't really see it on camera right now, but from our view, we can see how strong the wind is, and it is really, really hammering down right now. Dan kita lihat keadaan hujan semakin lebat seperti Daniel katakan, dengan keadaan lintas yang semakin basah sekarang ini. Keadaan yang semakin tricky dapat kita lihat. Tapi masih lagi mereka semakin lebat dengan kita lihat dua pelumba pasukan maju motor, Syafiq Rosli dan Alif Daniel. Tidak ada sebarang syaratan masa yang berubah kerana keadaan lintas yang berbeza. Tadi ada part-part lintas yang sedikit kering, tapi kali ini hujan lebat. Sedikit slide yang ditunjukkan oleh Syafiq Rosli kerana di selekor pertama ini memang seperti Abang Lan katakan tadi agak tricky sikit. Dan kita lihat tadi Syafiq Rosli yang mengawal motosikal beliau. Syafiq Rosli dalam ketika ini beliau adalah pelumba yang akan layak ke sesi shootout, bukan di tempat yang keempat. Begitu juga dengan Alif Daniel, pelumba terakhir di tempat yang ke-10. All I can say is that we're definitely not going to get any faster times now at this point because the rain is really pouring down, wind is really strong, and you can see there, look at the banners, how the rain really is, the rain and the wind. So definitely no one's going to drop in times right now. I think most of the riders are going to come in on the next lap, and they're still pushing for another lap it seems, but as it stands, I think this will be our top 10 that will head through to the shootout. And they come across the line now. It's Syafiq Rosli and Alif Daniel's time that we're looking at. And as I mentioned, there's no way that these times would improve. The conditions are just getting worse. You can see the spray from the bikes. You can see how heavy it is just pouring down now. See a lot of riders just pulling out of this lap already, so it looks like more than half the grid is already going to go into the pits, and this will be a lonely few minutes for whoever decides to stay out on the track and continue in these conditions right now. Remaining in this session is still 5 minutes. Now we're following that through, but for some reason now it looks almost as if the rain slowed down again. The weather really is playing around with this today, but nevertheless, riders are still riding on. Dan kita lihat satu kelompok yang agak besar juga ini bagi perebutan, dan syaratan masa yang kita lihat sekarang ini masih kekal 4 minit 39 saat dengan pelumba. Mungkin syaratan masa ini tidak memang syaratan masa ini tidak akan berubah, tapi mereka membiasakan seperti dia katakan feeling dalam keadaan lintas yang basah. Kalau esok hujan, jadi mereka tahu bagaimana untuk mendapatkan momentum pelumba dalam keadaan lintas yang basah ini. Dan kita lihat walaupun keadaan lintas yang basah ni, tapi pelumba ini tetap laju, tetap
bersaing satu sama lain, dan kita lihat di selekoh yang pertama ni sering kali mereka akan berebut dan sangat rapat dalam kedudukan di selekoh yang pertama. It is interesting to see that they're all still going off for lap. I thought they were all going to come in because they all went wide at turn 1 in the lap before. But they are lapping about 3 seconds slower than the laps they've done previously. I mean, the conditions are just getting worse right now, so the wind has picked up. It seems like even the mechanics for the 1XOX team, YAMAHA's mechanics, looking up to the sky, looking at how the conditions will be. But at this point, doesn't look like it's going to get any better anytime soon. So still 3 minutes remaining in the session, and they all come around into the last turn now. It looks like is that Hafizat Supat with his leg out, and yep, that is. Now the riders all bunch up down the straight. They come across the line now. These are not going to be any improvements. So as I mentioned, the top 10 will remain the same. This will be the same top 10 that go to the shootout. There won't be any changes in the top 10. It's no way right now. So it seems that they're just getting the feeling, getting the rhythm for a potential wet race as we're predicting for this weekend. Now we're looking at the riders, and Zakwan Zahid there at the back. Looks like he may have a bit of an issue with the bike. So now we still see this large group of riders. Most of the grid is still out on the track. Only a handful of riders have gone into the pits to end their session and conclude it. Daniel, siapakah yang terpantas sekarang ini? Harith Farhan. Terbaik dalam keadaan lita yang begitu basah. Lebih basah daripada tadi. Betul, Balan. Ini bukan tricky lagi. Ini memang betul-betul basah. Setiap pelumba harus berhati-hati untuk bila meletakkan mengambil corner selekoh dalam keadaan lita yang basah begini. Angin tayar juga penting, Daniel, dalam keadaan basah. Very much so. Yep. Very much so. Nasha, dalam keadaan lita yang basah macam ni, angin tayar Nasha selalu masa race dulu pakai berapa PSI? Saya dah tak ingat, abang. Lama sangat saya tak tahu. Oh, sliding. Haris Hafiz yang kita lihat tadi. Oh, itu adik bos yang hampir-hampir, hujan yang semakin lebat. Semakin lebat sekarang ini kita lihat. Tapi bang, kalau dekat Sepang ni selalunya kalau hujan lebat macam ni tak pelicin kan? Ke lagi lebat lagi licin? Saya prefer hujan lebat, Nasha. Sebab bila hujan lebat, air mengalir macam ni, kita tak boleh laju. Maknanya kita kena stay satu limit tu. So kalau macam tadi yang licin tu kan, itu bahaya. Sebab itu kita boleh laju tapi senang jatuh. Macam ni kita dah tahu dah. Saya memang tak suka hujan. Kalau hujan je terus tak laju. Saya tengok mood lah. Dan nampaknya checker rate telah pun dikeluarkan. Tamak sudah bagi sesi kelayakan CP125. Harith Farhan terperantas, Faiz Zaikri di tempat kedua, Hafiz Zarofah di tempat yang ketiga. Kita akan lihat keputusan bagi CP125 ini. 10 pelumba yang akan layak ke sesi shootout. Mereka akan keluar sekali lagi esok pagi. Mereka akan keluar sesi warm up, sesi shootout dan juga perlumbaan bagi
pusingan yang ke-9. Jadi kita akan lihat keputusan bagi CP125 sesi kelayakan dengan Harvin Farhan Baharin melakukan carta masa yang terpantas. Ini dia keputusan bagi sesi kelayakan CP125. Harvin Farhan di tempat yang pertama, Faiz Zekri di tempat yang kedua, Hafizah Rofa di tempat yang ketiga, Syafiq Rosli di tempat yang keempat, Hafizat Supahat di tempat yang kelima, Faris Hafiz 6, 7 Saiful Azhari, 8 Muhammad Adib Rosli, di tempat yang ke-9 adalah Muhammad Nur Hakim, Muhammad Nur Hafizullah, Alif Daniel Asri di tempat yang ke-10, 10 pelumba yang akan layak ke shootout esok. Kita ada Syukran di tempat yang ke-11, 12 Abdullah Koyum, Firdaus Hamdan di tempat yang ke-13, 14 Aiman Hafiz Syaril, 15 Hazim Muhammad Hamdan, 16 Awal Muhammad Al-Fikri Yusni, di tempat yang ke-17 Muhammad Ashraf Daniel, di tempat yang ke-18 dimiliki oleh Muhammad Zakwan Zaidi, Rahimin Abir Razu 19, 20 Syafiq Izarik, 21 Syazul Nabi Razali, 22 Rozamir Muhammad Said, 23 Zaki Zamir, dan di tempat yang terakhir dimiliki oleh Muhammad Alif Ashraf Tahiruddin.
power of dreams. The power. Baiklah, sekarang ini kita saksikan bagi Yamaha Petronas Super Series sesi kelayakan untuk pelumba yang kita akan lihat 15 minit masa yang diberikan kepada kesemua pelumba. Dengan kita akan memperlihatkan 20 pelumba: Haidar Nur Akmal, Muhammad Nur Haikal, Muhammad Hakimi Omar, Haziq Hakimi, Aisuddin Faris, Daniel Alif, Muhammad Adi Putra, Awal Muhammad Iskandar, Hafiz Aiman, Ahmad Ikram, Ibn Hafiz, Afiq Hamdan. Kita ada 20 pelumba yang akan keluar untuk sesi kelayakan ini. Aidil Ayub, Ibn Hafiz, Ahmad Ikram, Hafiz Aiman. Faiz Khairul Azmi adalah pelumba yang merupakan mengungguli kedudukan keseluruhan setakat ini.
Mereka baru saja keluar ke litar sekarang ini untuk memulakan qualifying sesi kelayakan masa dalam keadaan litar yang basah. Sekarang kita sedang melihat di selekor yang kedua. Pelumba yang banyak pelumba yang sekarang mengambil langkah berhati-hati dan cuba melihat keadaan litar. It is, of course, a learning experience for many of the riders. Some of the riders, this is their first year racing, and they will definitely need to get used to Sabang International Circuit in the wet. Yep. It is a very different experience, and you can see some of them are just taking it easy, trying to understand the circuit a bit better, and this will bring out some wet riding talents. That's for sure. Siapakah yang mampu untuk mencatatkan masa terpantas dalam keadaan litar yang basah? The next El Pescao. El Pescao. Pelumba-pelumba sedang pun telah pun memulakan lap yang pertama sekarang ini. Ada jarak setiap pelumba sekarang ini kita dapat lihat di skrin kaca TV anda. Who can bring out the wet riding must-be's? Who can get the right feeling? Who can understand the conditions the best? That is the rider who's going to come out at the top. Rekod pertama, pelumba-pelumba agak berhati-hati sekarang ini dalam keadaan litar yang basah. Hujan masih lagi turun. Kita dapat lihat dengan angin yang agak kencang. Kalau kita lihat sewaktu pusingan pertama di sini, sesi kelayakan yang dilakukan oleh Amirul Haziq Johan di tempat yang pertama, tapi itu dalam keadaan litar yang basah juga. Kerana kita lihat dekat sini sewaktu keadaan litar yang, kalau dalam keadaan litar yang basah, 1 minit 43.893 saat sewaktu pusingan yang pertama, di mana Amirul Haziq Johan yang bermula di petak yang pertama dengan Danny Mikael di tempat yang kedua, awal Muhammad Iskandar Yusni di tempat yang ketiga. 1 minit 43.893 saat litar yang basah di sini, tapi waktu tu tak pasti adakah hujan lebat. Hujan lebat dan itu adalah syaratan masa yang dilakukan oleh pelumba-pelumba. Keadaan lebih kurang sama macam ni, Nasha. Kita masih lagi menantikan pelumba pertama yang melakukan syaratan masa dalam keadaan litar yang basah ini, dengan kita memperlihatkan Hafiz Aiman Effendi sekarang ini, pelumba kelahiran Melaka yang menggunakan motosikal bernombor 21. Hakimi Omar Danny Mikael 1 minit 52.544 saat. Saya belum lagi syaratan masa yang kompetitif dalam keadaan litar yang basah. Masih lagi pelumba berhati-hati, Nasha, dalam keadaan litar yang licin seperti ini. 1 minit 40.8 yang dicatatkan oleh Amirun. Muhammad Alif Izwan yang berada di tempat yang kedua sekarang ini. So right now just under 10 minutes left in the Yamaha PETRONAS Super Series qualifying session. So far some decent lap times coming through, but Amirul Haziq Johan 1:48, 3 seconds faster than anyone else, but it's still early. He just found the... Sliding tayar belakang tadi, Daniel. That's what they call a brown pants moment. Terberat dan keluar. Dia cakap, Nasha tahu tak berapa siapa?
Nampaknya pelumba sedang memecut laju. There we go. Times are dropping now. Everyone's getting a bit more comfortable in these conditions. They're understanding the grip level a bit better. Tapi saya sih tak faham kenapa rider ni pakai visor gelap They're not given a clear visor. Is it? Yeah, I asked some of them. They said they don't have the option. Wow. Which is really difficult in these conditions, honestly. Agak sukar Very difficult. There's I think this is a bit of the slider that's shaking, but here we go. It's Amiran Haziq Johan yang terpantas setakat ini dilita. Dia adalah pelumba yang terpantas waktu pusingan pertama. Tapi waktu pusingan pertama beliau melakukan 1 minit 43, tapi sekarang ini beliau melakukan 1.47. Banyak lagi masa, 7 minit lebih lagi untuk memperbaiki catatan masanya. Adakah Amiran Haziq Johan akan memulai petak pertama sekali lagi di sini? Akan memperlihatkan catatan masa yang akan berubah. Alif Izwan di tempat kedua 1 minit 48.120 saat. Dua pelumba ini melakukan catatan masa di bawah 1 minit 49 saat. We have a follow now. This one, the front right is Alif Izwan. Couldn't really capture which corner that was at, but as of right now, Amiran Haziq still with the 147 fastest, but Alif Izwan is only 0.5 behind him, but after that, everyone's more than a second away. But now the times will keep dropping as the session progresses. Everyone will find the grips, everyone will understand the conditions better. Of course, we must always remember this is a one-make race. There's no difference in the bikes. Even suspension for these guys, they are not changed at all. This is all just pure riding talent and skill. I think it's a law lah. Dia punya rule. Yeah, must be. Because it's different between the Honda and Yamaha. They have their differences, so they have their methods. Right now, coming into turn 3. See, in this situation, would you say it's hard being a light rider? Not really. Sebab sama je Daniel. Yang penting rider tu kena pijak pedal tu untuk bagi traction kat tayar. Tidurlah Nasya. Oh, Nasya ada. Oh, okey. 5 minit lebih lagi untuk kita saksikan lihatkan Amiran Haziq memperbaiki catatan masanya 1 minit 46.980 saat. Alif Izwan masih lagi kekal di tempat yang kedua 1.140 saat di belakang Amiran Haziq Johan. Nampaknya Amiran Haziq ni laju dekat sini dalam keadaan litar yang basah. Beliau yang semakin baik. Ada seorang pelumba Adi Putra yang memadamkan catatan masanya 1 minit 46 Adi Putra melakukan pada ketika ini, menolak Amiran Haziq di tempat yang kedua. Danny Mikael naik di tempat yang ketiga. Alif Izwan turun di tempat yang kelima dengan Awal Muhammad Iskandar naik di tempat yang keempat. Amiran Haziq kembali semula di tempat yang pertama dengan memperbaiki catatan masa 1 minit 46.06 saat. Oh, nampaknya kita dapat lihat Danny Mikael yang berada di tempat ketiga. Yeah, Danny Mikael, even in previous races, I've noticed, and this is why I said, like in one make, especially in the wet, you see riders who struggle in the dry, but in the wet, they are faster. They are much faster. It's like Danny after also his first podium in Tangkat, so now he's coming back motivated, and in the wet, once again, he's able to bring out that extra feeling, you know? It's all about finding
where your limits are and where the limits can be, where the grip is, and Whoa. ooh, that's a bike in the middle of the track. I think that's Alif Izwan again, isn't it? Alif Izwan, another crash for the young rider. Let's see what happened here. It's once again at this turn 3. It does the damage on the previous crash. I think lost the front. Oh no. Yeah, I think too zoomed in, can't tell. I think like belakang dia terus buang tau. Uish. Right now we're looking at Muhammad Aidil Ayub and Danny Mikael Karo Fauzi. As they go down into turn 1, here's Danny Mikael. One of the taller and bigger riders of this YPSS category. Looks like he's trying to be another Mafazul Sham, the way that he's trying to put his head down just on the straights as well. Wow. Very deep into turn 3 there is Danny Mikael, and he makes it through smoothly too. Different lining tau. Very different. Dia terus tutup kan. It's almost like an aggressive like overtaking line, but it works for him. It works for him somehow. So this could be actually a very good lap for him. Amiran Haziq Johan at 145 still. Adi Putra Sukarno 146.5. Saya rasa Amiran Haziq Johan tu try nak buat 143 macam previous race last time tu. Beliau sentiasa memperbaiki carta masa ni. Semakin baik. Dengan kita lihat ada lagi beberapa minit lagi. Mampukah Amiran Haziq Johan untuk memperbaiki lagi carta masanya? Tapi kita berikan tumpuan terlebih dahulu kepada Danny Mikael seperti yang Daniel katakan. And we're following Danny Mikael right down to the line. We'll see whether this is an improving lap. It looked like it was a good lap from him, and he comes across now. And there is improvements, but he still remains third. So he's now just 1.2 away from Amiran Haziq's time. Now we're looking back of it down the order, and this is rider number 4 is Muhammad Faiz Khairul Azmi. Stuck in 16th is Muhammad Faiz. He comes around now. It's just 1 minute left in this qualifying session for the Yamaha PETRONAS Super Series qualifying. 1 minute for these young riders to all find their grip positions for tomorrow's race and race 2 on Sunday. And here we focus on a large group of riders. There's about more than 10 riders all in this one huge group here. Everyone's trying to get reference from each other, trying to get that slipstream. Keadaan litar yang semakin mengering Daniel kita dapat lihat hujan pun telah berhenti. True. Ini yang agak sukar Daniel, keadaan litar yang mulai kering dan licin. These are the most annoying conditions. Yeah. Because you know you feel you just want to do more and more, and then once you hit that limit, it's just gone. So now we're following this large group of riders. A checker flag is out. The riders will come across the line, complete their laps, and they will conclude this Yamaha PETRONAS Super Series qualifying session. They come across now. Will there be any changes in the grip positions for the race tomorrow? They come across now. It looks like there is a change for 5th. Muhammad Hafiz Aiman moves up. And for the top 4, there are no changes at all. So, as it stands, Amiran Haziq Johan, Adi Putra, and Danny Mikael are your top 3 on the grid. These are your results for the Yamaha PETRONAS Super Series qualifying. In first place is Amirun Haziq Johan. Second is Muhammad Adi Putra Sukarno. Third is Danny Mikael Karo Fauzi. Fourth is Muhammad Aidil Muhammad Ayub.
5th is Muhammad Hafiz Aiman. 6th is Muhammad Hakimi Omar. 7th is Awal Muhammad Iskandar Yusni. 8th is Muhammad Afiq Muhammad Hamdan. 9th is Muhammad Alif Izwan. 10th is Aizuddin Faris. 11th is Muhammad Ibnil Hafiz. 12th is Daniel Alif Ashar. 13th is Haidar Nur Akmal. And let's give it a second. 15th was Muhammad Nur Haikal. 16th is Muhammad Haziq Hakimi. 17th is Muhammad Faiz Khairul Azmi. 18th is Muhammad Amirul Muhammad Ashraf. 19th is Airil Husaini. 20th is Muhammad Yus Daniel Hakim Muhammad Fairuz. So that's your starting order for tomorrow's race and Sunday's race. Will we see wet races? Ramai yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memang dia lancar, responsif dan efisien. Ia petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Now we're back with the action with the Honda Dash 125 Challenge, and you can see that the rain has started pouring down again. This weather is push and pull right now. We have no idea where it's going, whether it wants to start, whether it wants to keep on going. As it is right now, it is pouring down. It's going to be difficult conditions once again for these young riders. Now the riders coming down the front straight to begin their flying laps. As it is right now, there's just as it is right now, there is strong wind, heavy rain. There's just 12 minutes and 40 seconds left in this qualifying session. Ini makin lebat lah hujan. Yep, definitely is. Angin pun kencang. Okey, saya nak cerita sikit. Saya ada seorang pelumba yang hari tu datang duduk di bawah training di bawah AS25 Academy saya. Satu hari dia train dengan saya. Nak tahu siapa dia? Nak. Alif Imran yang sekarang berada dalam Honda Dash 125 Challenge ni itu hari. Ah, the championship leader. Yes. Ah. Dia datang bersama saya. Oh. Terjatuh. And it's rider number 3, that is Ahmad Darwisi. This was his out lap, this is his first flying lap. Oh, the rain is really heavy now. Look at that. Jangan lebat lah. Saya tengok dekat Facebook Shah Alam banjir teruk. Daniel. Oh, look, another rider's down. Who is that? That is number 2. That is like sort of Adam Ahmad Saidi. So these conditions are really bad right now. It's setup angin tayar adalah sangat penting untuk kita dapatkan cengkaman dalam keadaan yang macam ni. Very much so, very much so. Yeah. So, manakah pelumba yang training dengan saya tu? I saw him earlier just now. He's somewhere in this group here. Tak nampak nama dia ni. Di manakah? Where has his name gone? I think he just passed through. He's rider number 5. He's in 17th right now. But we all know he's the championship leader. He will find his way up to the top very shortly. Although in these conditions it is very difficult. Daniel, tak ada suara ah. Kabel, check. Oh. Alright. I'm looking at the rain. Ada lah nama dia. He's down in 17th right now. It's I think he was stuck behind one of the riders that crashed just now. Wow. Alif Imran, yes, di tempat yang 17. Come on Alif. Step by step. Look at the spray and the rain pouring down. This is really lebat kan? Heavy. So sekarang angin kuat, hujan dah turun lebat. Oh, keadaan litar yang begitu basah sekarang ni. These are what you call real difficult situations. Yeah. Now I'm just gonna have a look at the rain radar real quick. And I see what has arrived. Lagi lebat. This system here. Oh. So yeah, this system here has arrived here. So hujan akan lebat lah. This is gonna get heavier and it's just gonna keep on going. So this is gonna be very, very difficult. And we have NVX and WIRA shootout after this, so wow, it's gonna be very tricky. Yes. Keadaan yang begitu sukar untuk rider selepas ini. Keadaan
hujan yang lebat dan kita lihat di weather forecast akan semakin lebat sebentar saja nanti. 8 minit untuk pelumba menamatkan qualifying Honda Dash 125 Challenge. Eight minutes left in this session, and right now it is interesting because the championship leader is down in 18th. It looks like he just doesn't have the feeling in the wet yet. Raja Nazreen is up in first with a 146.514, followed by Muhammad Al Hakimi, who is 1.3 seconds slower. Now we're following Raja Nazreen, number 19. Ooh, look at the spray. It's going to be very difficult for whoever is at the back of this group. Visibility must be really bad. Come now, group of them. IC is Hafid and Co. all coming through turn 1. All safely through. Semua pelumba yang berhati-hati mengambil selekor yang pertama tadi, Daniel. Dalam keadaan lita yang begitu basah, hujan lebat turun. Pastinya pelumba berhati-hati mengambil selekor. Wah, turn nombor 2 ini adalah turn yang paling teknikal yang kita dapat lihat. Banyak pelumba yang jatuh di sini. Oh, there's Alif Imran as well. Dah itu Zakira di tempat ke-15 memperbaiki catatan masa. Girl power. Oh, high speed turn. Scary tau hujan high speed turn kan. Yeah. Especially when you don't have wet tires, you just know that any moment it could just go. Yang paling penting adalah lean angle lah. Jadi kita kena jaga lean angle kita supaya kita tak kehilangan cengkaman tayar. Now look, you guys can have a very good view of what the visibility is like for the run. It is so bad because of the heavy rain and water on the ground, and I do see heavier rain coming from there. It looks like the Daniel, kalau macam ni punya visibility rider boleh angkat tangan untuk minta steward untuk memberhentikan. Tapi still okay, kita boleh nampak lagi, maknanya still okay. Yeah, true. Is that what we had in MSBK with the 600cc's where they raised their hands when the rain started getting heavy, and everyone went back to the pits. Right now we're still carrying on with this session. Just under 5 minutes left in this qualifying session for the Honda Dash 125 Challenge.
fokus sekarang. Berbaki 3 minit untuk mereka menamatkan sesi qualifying Honda Dash 125 Challenge dalam keadaan litar yang basah, hujan lebat, angin kuat. Apa lagi, Daniel? Licin. Licin. Raja. Berdosa. Nasib baiklah live Facebook je. Kalau live TV ni rasa kita dah kena ban dah. Dia kena ban terus. Boleh masuk Maharaja lawak lah korang ni kan. Marah korang. Okay guys, masih lagi pelumba-pelumba mencuba cetakan masa yang terpantas dalam keadaan litar yang begitu basah. Raja Nazrin masih lagi di tempat yang pertama, Muhammad Danis Hakimi di tempat kedua, Amrin Haziq Johan yang berada di tempat yang ketiga. Oh, dalam keadaan litar yang basah, boleh lihat percikan air yang naik daripada tayar motosikal pelumba. Begitu lebat sekali hujan turun pada petang ini. Mampukah pelumba-pelumba memperbaiki catatan masa mereka sekarang ini? Nampaknya Amrin Haziq Johan yang berada di tempat ketiga, Muhammad Danish keempat. Masih lagi setiap pelumba memperbaikikan kedudukan dalam keadaan litar yang basah, hujan lebat. Alif Imran yang agak jauh di belakang sekarang ini. Leader kita, point leader kita yang mungkin tak dapat rentak dalam keadaan litar yang basah dan licin seperti ini. Wow. Pelumba perlu berhati-hati dalam keadaan litar yang licin dan basah. Amrin Haziq yang sekarang ini yang berada di hadapan sekali, satu kelompok yang besar sekarang kita lihat, yang memimpin semua pelumba di belakang beliau. Nampaknya pelumba berhati-hati mengambil seleko yang terakhir. Dan kita dapat lihat ada sedikit gap. Aizi Is Hafiz yang berada di hadapan tadi. Checkered flag telah pun dikibarkan untuk mereka menamatkan sesi qualifying Honda Dash 125 Challenge. Oh, hujan semakin lebat. Kita dapat lihat di skrin sekarang. It is getting much heavier right now. So the checkered flag is out, and they will come across and conclude their laps to finish this qualifying session for the Honda Dash 125 Challenge. So before we finish, there is a bit of a battle going on here right now. Riders still trying to find slightly faster time. Alif Imran though stuck in 18th. That is masih lagi Raja Nazrin Still Raja Nazrin leading just by 0.077 seconds though.
They come across the line now. There might be shifts in position, but I don't know with the rain getting heavier. Nope. Stays there. Oh no, there is. Ada perubahan. Muhammad Al-Hakimi yang berjaya mendapatkan tempat pertama di minit-minit akhir qualifying Honda -125 Challenge. And in these conditions. Wow. Amazing. So the results for the Honda -125 Challenge qualifying: in first place is Muhammad Al-Hakimi, second is Raja Nasrin, third is Muhammad Danish Hakimi, fourth is Muhammad Farid Hakimi, fifth is Amrin Haziq Johan, sixth is Muhammad Danish Zarif, seventh is Muhammad Lukman, eighth is Aishi Is Hafi, ninth is Muhammad Lukmanul, 10th Ahmad Darwisi, 11th is Muhammad Zulfarin, 12th Hezrik Shah, 13th Muhammad Numan, 14th Ammar Yasir, 15th Karul Firdaus, 16th Muhammad Samir Sadiq Bacha, 17th Saidatul Zakira, 18th our championship leader Alif Imran, 19th Danish Abdul Rahman, and in 20th Adam Ahmad Saidi. Ramai yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Max 95 Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Okey, kembali semula bersama dengan saya. Keadaan hujan yang sangat lebat sekarang ni di Litar Sepang. Memang kalau kat sini selalu kita boleh nampak, tapi ni gelap je. Memang tak nampak apa. Dan kawan-kawan saya di sebelah sini, Abang Lan, Daniel, saya tak tahu dia orang pergi mana. Tak apa, kita biarkan. Tapi untuk anda semua yang masih lagi tengok Facebook Live ni, saya nak baca komen dulu. Banyak ke komen? Ada. Wow, ada yang bagi star. Aidil Fahmi, 75 star. Thank you Aidil. Thank you. Teng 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 teng. Macam tu je lah, ada muzik sikit kan. Sebab lepas ni kita akan lihat yang kredit servis Yamaha MVH Challenge bagi sesi kelayakan dengan hujan yang sangat lebat ni. Kita nak tengok macam mana. Lepas tu kita ada satu lagi, WIRA KBS sesi shoot out penentuan grid bagi perlumbaan akhir kategori WIRA KBS. Dan kita nak tengok komen-komen apa yang ada kat sini. Yang baru saja masuk, saya nampak yang baru masuk tu apa kata, share dulu, share banyak-banyak. Dan saya nak bagi tahu pasal giveaway guys. Giveaway di mana kita ada 4 buah motosikal. Mana yang tak tahu lagi, kita ada 4 buah motosikal. Kita ada 2 motosikal Y Suku. Ini dia hadiah utama, Y Suku dan juga Honda RSX. Saya dah bawa dah hari tu kat tangkap. Color yang sama tu saya bawa, memang terbaik guys. So korang senang je, tak payah beli dengan harga 10k tu, tak payah beli. Dan korang kena masuk je kontes. Kalau siapa punya motor ni duduk depan TV, korang boleh dapat motor, korang boleh dapat, mas saya pun dah sengit dah. Boleh dapat motor, lepas tu beli happy bag RM50. Lagi banyak korang beli, lagi banyak peluang untuk korang menang. Ini dia. Dalam happy bag ada baju, ada keychain, ada stiker, ada kod cabutan bertuah. Dan itu antara hadiah-hadiah. Kalau tak dapat motor, korang dapat barangan yang lain. Jadi senang je guys, tak payah bayar, tak payah nak keluarkan duit. Kod berantai dan juga slogan untuk siapa punya motor dan juga happy bag harga RM50 sahaja. Beli banyak boleh menang. Jadi esok, mungkin hari ni tak sempat datang Sepang, tak apa, hari ni bekerja kan, kita faham. Tapi esok korang boleh datang, masuk percuma, yang penting double dose. Kita jumpa esok kat Sepang. Besok the finale pusingan yang ke-9 dan juga pusingan yang ke-10 hari Ahad nanti kita akan saksikan. Dan kita masih lagi menanti pelumba-pelumba yang belum keluar, pelumba-pelumba MVX. Telah pun saya dengar bunyi motor. Saya rasa motor telah pun keluar sekarang ni, tapi hujan memang sangat-sangat lebat ketika ini. Hujan sangat-sangat lebat dan motor telah pun keluar sekarang ini. Kita akan lihat bagi, maafkan saya sebab mic ni kadang-kadang memang dia akan jatuh ke bawah kan. So kita akan lihat sesi kelayakan bagi Your Credit Service Yamaha MVX Challenge. Dalam keadaan litar yang basah ini, mereka perlu berhati-hati bagi melakukan sesi kelayakan ini. Dan ini adalah penentuan grid untuk perlumbaan akhir yang akan berlangsung esok. Perlumbaan akhir bagi Ion Credit Service Yamaha MVH Challenge adalah pada pukul 4.10 petang nanti. Kalau petang esok hujan, mereka dah praktis awal-awal dah dalam keadaan litar yang basah. Dah ambil feeling, dah ambil rhythm, macam mana dia punya pace dalam perlumbaan ni. Jadi kita akan berikan tumpuan antara pelumba-pelumba adalah Zuhair Nabil, kita ada Daniel Alif Ashha, kita ada Nordini Uzma, Hazim Badru Hisham, Aflin Danish, Hakim Akmal, Fakrul Azran, Abdul Fahim, Muhammad Nur Haikal, Mikael Razlan, Fazil. Hujan yang sangat lebat. Saya tak nampak nombor motosikal, bukan tak nampak, tapi agak sukar juga nak melihat sebab keadaan litar yang keadaan hujan yang sangat lebat ketika ini. Dan kita lihat pelumba yang berhati-hati sekarang ini menuju ke selekoh yang kedua. 15 minit masa yang akan diberikan kepada kesemua pelumba. 16 itu adalah Ahmad Syakir yang berkedudukan di tempat yang kedua. Dan kita nampak bagaimana cukup
lebat keadaan ketika ini di lintas Sepang. Lihat bagaimana mereka mengawal motosikal dengan kita nampak penuh berhati-hati ke semua pelumba. Keadaan lita yang basah, tapi seperti Abang katakan tadi, biar hujan lebat, air mengalir, tidak begitu licin nak dibandingkan dengan hujan yang berhenti. Tapi keadaan lita yang basah itu yang lebih licin lagi. Jadi kita akan melihatkan siapakah yang akan melakukan carta masa yang pertama. Zuhail Nabil 23 ini adalah pencabar bagi kedudukan keseluruhan. Perebutan bagi kedudukan juara bagi musim ini. Adakah mampu untuk Zuhail Nabil? Zuhail Nabil yang berkedudukan di tempat yang kelima pada ketika ini, pelumba kelahiran Negeri Sembilan yang menggunakan motosikal bernombor 23. Zuhail Nabil kalau kita lihat beraksi juga dalam kategori WIRA KBS untuk perlumbaan kali ini. Sayang sekali buat Zuhail Nabil sewaktu di pusingan yang ke-8 beliau yang mungkin boleh mendapatkan maksimum mata, tapi kita akan lihat bagaimana nanti. Lutfi Shah melakukan carta masa terpantas 1 minit 53.872 saat pada ketika ini, dengan Fazil yang berkedudukan di tempat yang kedua, Mikhail Razlan di tempat yang ketiga 154.628 saat. So just under 10 minutes left of the AEON Credit Series Yamaha NVX Challenge. Leading right now is Lutfi Shah. Second we have Muhammad Fazil, and third is Muhammad Mikhail Razlan. Once again, very tricky conditions. It's even more treacherous than the last session because there is water all over the track right now. Water has built up. You can see the sprays from the tires of these bikes. How difficult it is for them to negotiate through all this. Now we're watching Muhammad Zuhail Nabil. Come down the straight. Zuhail Nabil side by side right now, just trying to get that extra slipstream, but it is so difficult slipstream with spray like this. He slips past Muhammad Fakrul right now. As a result, Muhammad Zuhail Nabil, he goes fourth. He momentarily went higher than that, but straight away we had some faster laps come from Mikhail Razlan as well as Abdul Fahim. Eight minutes left of this downpour session of the NVX qualifying. Now this is the corner where people get caught a lot earlier when it was 50-50. Now that it's pouring rain like this, it's easier to judge and the water is flowing, so it has more predictability, unlike the 50-50 conditions that we saw earlier in the day. Coming around now, we're focusing on Muhammad Mikhail Razlan Hashim. Currently running in second. Mikhail is running a decent pace right now. Still needs to find that little extra to catch Abdul Fahim. Sitting in second is not a bad position either for Muhammad Mikhail. Also, he has potentially a chance in the championship. Of course, it's a long shot, but anything can happen in a race, and you never know. Mikhail might suddenly just shoot through and become the champion. It's chances for either three of them right now. Kalau kita lihat Daniel kan, tak silap saya waktu perlombaan yang lalu, Zuhail Nabil kalau dia dapat kumpulkan semaksimum mata yang mungkin
mungkin dia boleh bergelar juara keseluruhan awal. Tapi tak apa, kita akan lihat nanti bagaimana. Dengan catatan masa Abdul Fahim terperantas, Mikael naik di tempat yang kedua sekarang ini. Yep, Mikael has improved this time further and only 0.2 seconds behind. And Nurdini goes fourth right now, only 0.8 seconds behind. Oh, she just got dropped down to fifth because Lutfi Shah just set a really fast time. But Nurdini doing amazingly well in the wet right now. Kalau kita lihat kedudukan keseluruhan setakat ini dalam MVN Challenge, Adib Hakim Nazri mengumpul 130 mata di tempat yang pertama. Adib Hakim setakat ini berkedudukan di tempat yang ke... Adib Hakim tiada dalam kedudukan di tempat yang 5 teratas. Kerana sekarang ini yang ada di atas Nurdini, Hakim Akmal di tempat yang keempat. Dan kalau kita lihat, Adib Hakim berada di kedudukan di tempat yang ke-14. Zuhail Nabil berada di kedudukan di tempat kedua dengan 127 mata, hanya beza 3 mata sahaja di belakang Adib Hakim. Mikael Razan di tempat yang ketiga, Azam Adli di tempat yang keempat, Lufi Shah di tempat yang kelima. Bagi perebutan di tempat yang ketiga juga masih lagi boleh, Azam Adli, Lufi Shah. Dan kita akan lihat bagaimana nanti, di mana dalam perlumbaan pusingan pertama yang memenangi perlumbaan di sini adalah Lufi Shah, Mikael Razan di tempat yang kedua, dan Hamizan Muhammad Rozi di tempat yang ketiga. Hujan yang sangat lebat, saya tak nampak, tapi saya nampak ini adalah Nurdini Uzma yang menggunakan motosikal bernombor 3, berada dalam kedudukan di tempat yang ketujuh sekarang ini. Turun sedikit dini. Lufi Shah naik di tempat yang pertama, 149.463 saat. 4 minit lebih lagi untuk Lufi Shah mempertahankan kedudukannya. Abdul Fahim yang kita lihat di skrin 22 itu pada seketika berada di tempat yang pertama, sekarang berkedudukan di tempat yang ketiga. Mikael Razlan turun di tempat yang keempat. Fazil naik di tempat yang kelima pada ketika ini dia. That's right. The positions keep changing, but Lufi Shah ever so fast, he's still leading this qualifying session. We have Muhammad Farid, Abdul Fahim, Mikael Razlan Hashim, and Muhammad Fazil falling behind Lufi Shah, trying to get closer to his timing. This rain really is pouring down. It is really difficult for these riders to negotiate through this, but they are coping with it well. Ooh, we have a faller. Daniel, kita nak betulkan sikit. Turn yang kita sebut 2 tu adalah turn nombor 3. Turn 3, ya. Oh, saya silap. okey. Sebab turn 1 dia bila nak masuk tu, turn 2 tu adalah turn 2 lah. Yang kiri tu adalah turn 3. Oh. Macam floating je motor dia. Yeah, it's jet ski macam jet ski lah. Seronok adik-adik kita main hujan Berbaki 2 minit untuk mereka menamatkan NVX Qualifying pada petang ini. Ini adalah, kita ada lagi satu ni Kita ada lagi satu selepas ini. Kita akan lihat WIRA KBS bagi kedudukan di tempat pertama sehingga di tempat yang ke-10. Itulah kedudukan bagi grid perlumbaan pusingan ke-9 dan juga pusingan ke-10. Shootout Yes. Masuk di selekor yang kedua. Semua turun kaki Rossi ajar ke macam mana ni? Azlan Shah ajar. Oh tu kena balik. Lemah. Abang ada turun kaki macam tu? Tak ada kan? Lemah. Aduh. Dalam keadaan litar yang begitu basah sekarang ni, kita boleh lihat air yang mengalir di atas litar. Pastinya pelumba. Tapi saya ada baca komen ni bang. Tadi kan abang kata adik-adik kita suka main hujan kan? Faiz Minyot ni kata, diorang ni suka main hujan ni, esok MC lah tu kan?
MC. Mana boleh MC, esok dia orang nak berlumba. Oi, besok penting tu. Dia orang ada yang fighting untuk championship dan ada yang nak menang, ada yang belum pernah podium. Semua nak cari untuk 2 perlumbaan akhir ni. Ahad lagi satu perlumbaan lagi dan penentu. Tapi besok kita mungkin boleh tengok siapa yang akan beberapa kategori yang siapa yang boleh champion lah. Antaranya apa? Yamaha apa tu? Yamaha PETRONAS Super Series. Yes. Honda Dash Alif Imran pun Dash, perlu bekerja keras. Adib Rusli. Yes, Adib kalau dia nombor 1 lah esok kan 25 Nombor satu, poin, he dia will win. memang sangat-sangat selesa. Tak, itu kira saya cakap besok siapa yang boleh menang dan terus champion besok. Tapi tengok point dia. tapi abang dengan Daniel mesti nak tunggu sampai hari Ahad kan dia punya debaran tu kan. Oi, Ke nak habiskan cepat-cepat awal? saya Ha. saya okey je. Seronok tengok dia orang fighting. Betul. 15 tu siapa Daniel? Muhammad Fakrul Z. Keadaan litar yang begitu basah. Checkered flag telah pun dikibarkan untuk mereka menamatkan sesi qualifying pada petang ini. Masih lagi Muhammad Lutfi Shah di tempat pertama, Muhammad Mikael Razlan di tempat yang kedua dan Muhammad Faris di tempat yang ketiga. Memasuki seleko yang terakhir, air yang begitu banyak sekali. Hujan yang semakin lebat. Bang, kita dari dalam ni kita boleh dengar hujan sangat-sangat lebat sekarang ni di lintas Sepang. Dan Betul tu. Kalau kita tengok pun memang Basah lah. basah tu memang tentu tadi memang dah basah dah. Kalau petang last kali esok PETRONAS SPRINTA Pro Cup hujan, mungkin mereka akan belum dalam keadaan hujan lebat. Tak nampak lah. Macam ni saya syorkan kita perlu hold atau delay. Tak nampak Nasha, nampak? Di luar lurus. Kita yang dekat kaca TV pun tak nampak. Ini kan pula rider yang berada di atas motosikal. Bahaya. Kan? Tak apa, Nasha kalau nak balik, Nasha balik. Saya cover. Tiba-tiba Daniel dia kata kita balik. Dia nak cover. Tiba dia nak kenakan kita, dia kata dia suruh kita balik. Amboi. Jadi tamat sudah bagi sesi kelayakan MVI Challenge dan kita akan lihat keputusan bagi kedudukan petak perlumbaan esok dan juga hari Ahad. Lutfi Shah akan bermula di petak yang pertama. Mikael Razlan akan bermula di petak yang kedua. Farid Muhammad Faizal petak yang ketiga. Abdul Fahim akan bermula di petak yang keempat. Afiq Aiman akan bermula di petak yang kelima. Fazil akan bermula di petak yang keenam. 7 Ahmad Syakir. 8 Muhammad Hakim Akmal. Di petak yang ke-9 akan dimiliki oleh Nordini Uzma Zuhai Nabil. Di petak yang ke-10, 11 Daniel Alif, 12 Muhammad Adib Hakim, 13 Fikri Tri Anza, 14 Fakhrul Zakwan, 15 Aflin Danish, 16 Rezwan Irfan. Di petak yang ke-17 dimiliki oleh Hazim Badrul Hisham. Tak ada petak 18 Haziq Taufik, 19 Azam Adli, 20 Hamizan, 21 Amirul Muhammad Ashraf, 22 Harid Daniel, 23 Muhammad Nur Aika dan petak terakhir akan dimiliki oleh Azwan Rifki Danish.
tembak kipas. Baiklah, sekarang ini kita sedang saksikan WIRA shootout bagi penentuan grid petak pertama sehingga petak yang ke-10. 15 minit masa yang diberikan. Kita ada Danish Aiman, Farid Hakimi, Daniel Johan, Irfan Haikal, Idlan Hakimi Radwan, Alan Haris Herman, Akil Daniel, Harid Haziq, Adam Haikal Jahar dan juga Farish Ikmal dengan keadaan hujan yang sangat lebat. Wow. Memang sangat-sangat lebat. Kita mungkin boleh lihat sungai nanti yang mengalir, nampak tu di selekor yang ketiga. Memasuki selekor yang ketiga, kita boleh nampak satu garisan air yang banyak turun dari atas. Tapi apa-apa pun, kita mengucapkan good luck kepada pelumba-pelumba WIRA KBS kita. Shootout hanya 10 pelumba yang akan menentukan kedudukan untuk grid ke final nanti. Walaupun hujan lebat, tapi kita still boleh nampak itu kira consider boleh on lagi tau. Ya. Ya. Dia yang betul-betul putih tak nampak tu, itu kena stop. Tapi macam ni tricky lah. Confirm tricky lah. Komen sikit bang, riding dalam keadaan hujan lebat macam ni. Macam ni saya suka. Sebab tak licin. Ya, sebab air tu memang banyak kat situ kan. Dan kita tak boleh laju. It's predictable. So kita berhati-hati je kan. Kita, kamera tu jauh. Okey, sekarang pelumba melalui laluan lurus untuk memulakan lap yang pertama untuk sesi shootout. Ini Farid Hakimi yang pada seketika berada di hadapan. Dan kita lihat bagaimana Harid Haziq Zamri yang memintas. Dan ini selekoh yang kedua. Yes. Dan kita memasuki tadi tu adalah selekoh pertama. Dan keluar mereka menuju ke selekoh yang keempat sekarang. Ketiga. Menuju ke selekoh yang keempat yang kalau kita lihat full track adalah selekoh yang ke-9. Yes. Itu ketiga. Bukan 4, ketiga. Okey. Kan? Dan Farid Hakimi sekarang ni kita lihat pada seketika Harid Haziq Zamri tadi berada di hadapan dan Farid Hakimi kembali merampas mula dan kita akan lihat siapakah yang akan melakukan carta masa yang terpantas dalam keadaan hujan yang sangat lebat ini. Dengan kita lihat ada beberapa Tepuklah dada tu. Lihat Farid Hakimi yang tadi hampir-hampir. So the aquaplaning. Not he didn't aquaplane, but the puddle. Naik teka apa? Dia naik teka. Air banyak. Curve. Ya. Curve. Noh Ilyasa, terima kasih dengan star. Thank you. Memasuki selekor pertama sekarang pelumba dan selekor kedua. Ini adalah istimewa 68-69. Kan? 68-69. Farid Hakimi 69, Alan Haris Herman 68. So right. Daniel, hujan yang begitu lebat sekarang ni. Yeah, it's puddles everywhere. Akil Daniel, pendahulu keseluruhan berkedudukan di tempat yang ke-6 sekarang ini. Daniel Johan berkedudukan di tempat yang ke-5 dengan kita memperlihatkan masih lagi Alis Herman. Ialah kerana mereka baru saja melalui satu pusingan. Dan kita lihat just looking at that, take the mount corner and going to the puddles there, it's quite the sight. Memang scary lah sebab kita yang duduk di luar ni kan. Tapi bila kita duduk atas motor pun, kita pun
main langgar je. Langgar je, tak ada apa kan. Sebab dalam kita kalau dah pakai helmet kita lupa bang, lupa ingatan. Macam mana boleh lupa ingatan tu Nasya? Nanti nak ambil corner macam mana kalau Nasya tak ingat? Rai Hakimi memperbaiki Hari Haziq Zamri yang terpantas 1 minit 37.905 saat. Dan Farid Hakimi berada di kedudukan di tempat yang kedua 1 minit 38.097 saat. Farish Iqmal di tempat yang ketiga. Akil naik di tempat yang keempat. Irfan Haikal di tempat yang kelima. Walaupun keadaan hujan macam ni, mereka tetap full gas dengan Danish Aiman di tempat yang keenam. Ellen Haris Herman di tempat yang ketujuh. Idlan Hakimi Radwan di tempat yang ke-8. 9 Daniel Johan dan di tempat yang ke-10 setakat ini adalah Adam Haikal Jaha. Satu kelompok yang kita lihat ada 6 pelumba yang sekarang ini menuju ke selekor yang keempat. Dan kita memperlihatkan dua pelumba pasukan tertiwan, dan ini dia Harid Haziq yang berada di belakang Farish Iqmal. Farish Iqmal berkedudukan di tempat yang ketiga pada seketika ini 138.697 saat. Salah satu pelumba yang melakukan catatan masa di bawah 1 minit 38. Harid Haziq Zamri 1 minit 37.905 saat. Gaya tunggangan yang cukup confident yang ditunjukkan oleh Harid Haziq Zamri setakat ini. Beliau menuju ke sana jalan lurus ke selekor yang pertama. Di hadapan beliau adalah 33 Daniel Johan. Setakat ini Daniel Johan berada dalam kedudukan di tempat yang ke-9. Irfan Haikal memadamkan catatan masa yang dilakukan oleh Harid Haziq di tempat yang ketiga. Harid turun, Farid Hakimi naik di tempat yang kedua. 137, 137, 137. Catatan masa yang dilakukan oleh 3 pelumba teratas ini. Hanya membezakan 0.1 0.126. Wow! Big moment there for Irfan Haikal. Sayap belakang hilang cengkaman dan berjaya dikawal oleh beliau. Very tense moments watching the way these guys have to tackle these conditions right now. The wind is really flying right now and the rain is pouring heavy. Walaupun hujan yang lebat, beliau menunjukkan satu tunggangan yang cukup confident dalam keadaan lintas yang basah ni. Bertubuh kecil tidak menghalang Irfan Haikal untuk melakukan catatan masa yang pantas. Cuba menjarakkan diri daripada pelumba lain di belakang. Muhammad Irfan masih lagi berada di tempat yang pertama sekarang ini. Tiada perubahan kedudukan. Timing lap time pun sama. Saya rasa keadaan hujan yang semakin lebat sekarang ini. Air yang semakin banyak di litar kita dapat lihat sekarang ini. Pada ketika ini Akil Daniel berkedudukan di tempat yang ke-6 dengan Daniel Johan di tempat yang ke-9. Harid Haziq di tempat yang ketiga setakat ini. Irfan Haikal yang kita lihat kalau dalam keadaan hujan ni. Haikal. It's a lot of puddles in this track, and especially Irfan Haikal is so small and light. So when he hits those puddles, the wobbles will be much more than the other riders, and it is very sketchy conditions. There's no other way to put it. The rain is so heavy and there's so many puddles all over the track right now. I mean, you can see like it's almost like they're making a wave
a wake as it passed through. It was almost like a boat passing through water. His 8 line went really wide there, and that's close between the Yam rider and the Castro Power 1 riders. Hamish Iqmal naik di tempat yang ketiga ketika ini. Daniel Johan juga naik di tempat yang kelima. Hamid Haziq turun di tempat yang keempat. Faik Hakimi kekal di tempat yang kedua dengan Irfan Haikal selagi di tempat yang pertama. Catatan masa yang diperbaiki oleh Hamish Iqmal 1:37.656 saat. Kita ada lagi 3 minit lebih lagi untuk mereka cuba untuk memperbaiki ataupun memadamkan catatan masa yang dilakukan oleh Irfan Haikal. Dua peluru pasukan TT1, Akil dan juga Danish Aiman di tempat yang ke-9. Danish Aiman pada ketika ini. Semakin lebat hujan. Masih lagi pelumba-pelumba berada di atas lita, cuba mencetakkan masa yang terpantas dalam keadaan lita yang begitu basah. That is a huge going for Farid Hakimi right there. Istimewa. Pelumba-pelumba yang mampu mengawal jentera dalam keadaan lita yang begitu licin. Farid Hakimi sekarang ini berada di dalam lurus. Mampukah? Ya, dia berjaya mendapatkan di tempat yang pertama sekarang ini mencatatkan masa 1 minit 37.169 saat. Semakin pantas dalam keadaan lita yang basah. Masuk ke seleko yang kedua sekarang ini. County turn 2, we're looking for the riders coming across the horizon right now. Look at that, we can barely see the surface of the water bouncing off of it. It is a very, very wet ride right now. Everyone's... Rider berhati-hati mengambil seleko yang ketiga. Seleko yang ketiga yang banyak kita dapat lihat rider-rider yang terjatuh pada hari ini. Seleko yang banyak mengambil rider. Just a minute and a bit left in this session. They will complete one more lap and they will complete one more lap and then they will conclude the session. The rain looks like it's getting heavier. Aduh, dua hujan dalam ni masuk air. Oh, merata. That was tak nampak The rain is really heavy. It's gotten heavier. I'm not tripping. Yeah, it is getting heavier. Betul. Yeah. Hujan yang begitu lebat sekarang ni. Semakin lebat. I mean, visibility is close to none. The wind is absolutely roaring right now. This is superb. Sebab kata Nasha. Superb. Nasha calls this superb. Superb. I don't know in what world this is superb, but superb. Superb. But look at that, the spray, everything is just... Tak, saya kata superb sebab dia orang berlumba dalam keadaan ni tapi masih lagi laju, tak slow down tu. Bukan senang bang, kalau saya rasa saya dah masuk. Kan betul abang? Abang pun sama kan? Sebab abang angguk, abang tak nak keluarkan suara kan? Angguk, geleng-geleng, ya, saya. Check and ride telah dikeluarkan. So the riders will come across the line and conclude the session for the shootout. I don't think anyone's going to improve on this lap. The ring just got nearly twice as heavy. Look at the sprays. No, he saved it! Alain Sherman with the huge save.
That has to be one of the saves of the year right there. That is an insane save. Hats off to you, lad. That is insane. Oh, pegang dada lagi. What a save. Dahsyat. Wow. Mantap Pak Abu. Betul tak saya kata superb? Superb. That was a superb save. Superb save. Let's have a look at that again. Okay. His rear came out and... Whoa. Macam ni pada nampak. What a Macam naik jet ski. save. That was full lock. Dia yang nak jatuh, kita yang seram. Betul? Kita yang kat luar ni yang menggigil. Jet ski. Unbelievable. Maybe? Maybe. Wow, Nasha. Dia orang Superb dapat keputusan menampat. WIRA KBS shootout. Ryan Hakimi akan memulai petak yang pertama. Irfan Haikal akan memulai di petak yang kedua. Hafiz Iqmal akan memulai petak yang ketiga. Daniel Johan akan memulai petak yang keempat. Harik Haziz Zambi akan memulai petak yang kelima. Idlan Hakimi Radwan akan memulai di petak yang ke-6. 7 Akil Daniel. 8 Alan Haris Herman. 9 Danish Aiman. Dan di petak yang ke-10 akan dimiliki oleh Muhammad Adam Haikal Jaha. Jadi tamat susah, tamat sudah. Maafkan saya. I remember one thing. The reason why Alan Harris can save that so well and why he was riding well earlier is because he rides motocross. So it makes sense. Itulah dalam keadaan macam itulah kita pakai skill. Yep. Apa benda yang kita training. That's right. So it makes sense why he's able to save that massive slide, and full congratulations to him for saving that. That is amazing. Tamat sudah untuk hari ini punya. Oh. Hujan lebat. Bodoh. Seni. Tak tutup lah, Mike. Guys, kita tak nak cakap banyak. Saya pun dah pakai baju hujan macam mana. Jadi kita akan baca dulu jadual untuk esok. Jom. Jom.
Ini dia, esok pagi kita akan tengok sesi warm up, lepas tu kita akan tengok heat, kita akan tengok super pull, shootout, warm up lagi, perlumbaan akan bermula pada pukul 12.45. Seterusnya pukul 2, WIRA KBS 125 150 Honda Dash, AEON Credit dan juga PETRONAS SPRINTA Pro. Jadi guys, esok boleh datang di Litar Sepang, masuk percuma boleh menang 4 buah motosikal. Jahat producer ni dia. Aduh. Jadi, tamat sudah. Merah dah muka dia tu. Kejap je merah, nampak? Hujan dah lebat, kita orang pun dah standby nak pakai baju hujan, kita orang pun nak pergi berenang kat luar. So, jumpa esok guys. Jangan lupa sentiasa alert, pakai mask di mana-mana walaupun anda berada. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa esok. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesuk je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ia petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.